Dunia akhir zaman ni dah macam rumah sakit jiwa terbesar. Masing-masing berlumba-lumba untuk menunjukkan sakit jiwa mereka. Sebab itu jihad ummah ini adalah rumah sakit jiwa untuk akhirat. Nawaitu wali untuk mengubatkan hati dan jiwa umat-umat Rasulullah yang sakit di luar sana. Dakwah itu ubat hati, makanan jiwa. Walid tahu. Sebab bila Walid cuba menyampaikan kebenaran, Walid akan dapat dua reaksi yang berbeza. Yang cerdas akan merenung. Yang bodoh akan tersinggung. Walaupun terasa pahit, kebenaran adalah ubat yang diperlukan untuk merawat dan menyembuhkan jiwa. Di akhir zaman ini akan berlaku satu peristiwa yang besar. Kemunculan raja yang sebenar akan melenyapkan pemerintahan hari ini. Bagindalah yang akan mewarisi semua harta-harta yang tersimpan sekian lama. Berjihadlah kamu pada jalan Allah dengan jihad sebenar-benarnya. Dia yang memilih kamu dalam mengejarkan agama suruhannya. Dan dia tidak akan menjadikan kamu menanggung sesuatu keberatan dan susah payah dalam perkara agama. Surah Al-Hajj ayat 20. Baginda seorang yang adil dan saksama. Baginda akan mengisi kalbu kita dengan ilmu syariat, tarikat, hakikat dan marifat. Bagindalah yang akan bawa kita ke jalan syurga. Apakah jihad bagi seorang perempuan? Jihad kepada suaminya. Beruntunglah seorang perempuan itu jika dia memiliki suami yang berjuang ke jalan akhirat. Dia merupakan insan terpilih. Sekiranya dia mempunyai seorang suami yang membawanya ke jalan Allah. Kerana seorang suami itu membawa keberkatan untuk masuk ke syurga. Tidak rugi akan seorang perempuan yang mengorbankan seluruh hidupnya untuk suami yang jihadnya ke jalan Allah. Baginda adalah Walid Muhammad Mahdi Ilman. Betapa besar pun pengorbanan yang seorang sanggup lakukan, tetap tidak akan sempurna sekiranya tidak diikat dengan ketaatan. Taat kepada pimpinan adalah wajib sebagaimana firman Allah surah Al-Nisa ayat 59. Wahai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasul Muhammad dan ulil amri, pemegang kekuasaan di antara kamu. Kemudian jika kamu berbeza pendapat tentang sesuatu, maka kembalikanlah kepada Allah dan Rasul. Jika kamu beriman kepada Allah dan hari kemudian. Selain dari ketaatan, jemaah jihad ummah memiliki sifat wa'alah kepada pimpinan atau setia. Kesetiaan adalah sifat yang lebih tinggi daripada taat. Dengan ketaatan dan kesetiaan inilah kamu semua akan bersama Walid dan Rasulullah berjalan di titian sirat Al-Mustaqim untuk menuju ke syurga. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Cerai lelaki-lelaki yang keji untuk perempuan-perempuan yang keji. Perempuan-perempuan yang baik adalah untuk lelaki-lelaki yang baik. Dia tak layak untuk jadi suami awak sebab dia tak mampu untuk memimpin awak ke syurga. Saya sayangkan dia, Umi. Kami dah lama berkahwin. Tak ada sebab untuk saya berpisah dengan dia. Tak ada sebab awak cakap. Dia menolak ajaran Walid. Kat mana baik dia? Fauzia? Betul? Perbuatan halal yang paling dibenci Allah adalah cerai. Tapi dalam Al-Quran ada menyatakan, perempuan berhak untuk menuntut cerai sekiranya suaminya tidak mampu untuk memimpinnya ke jalan Allah, ke syurga.
minum air kaki semua ni apa ni, Bu? Bida'ah, Bu. Ya Allah, Bu. Janganlah sampai kita jadi bodoh, Bu. Bu, semua ni khurafat, Bu. Dosa besar, astagfirullahalazim. Dosa besar, Bu. Diamlah. Ikut je, Ikut je. Bu, mana boleh, Bu? Ikut je. Barakallah fikum. Malam ini kita semua di sini akan mendapat barokah dari wali Allah mursyid kita. Amin. Kini giliran muslimat menghadap. Silakan. Bu, jangan, Bu. Bu. Biadab! Hajar! Memalukan aku! Sia-sia je kami hantar kau belajar luar negara. Ilmu ini yang kau bawa balik. Cikgu kau ajar kau ilmu kurang ajar ke? Bu, Baiduri tak belajar semua ni, Bu. Baiduri tak diajar untuk menduakan Allah. Menduakan Allah apa? Cuba kau bagi tahu aku. Apa ajaran dia yang menduakan Allah? Segala ajaran dia betul. Tak satu pun yang bercanggah. Apa yang dia ajar, semuanya mengikut Al-Quran, Sunnah, Hadis. Jadi minum air kaki semua tu, Bu? Betul ke? Itu
untuk mendapat barakah seorang guru, seorang mursyid. Kalau kau nak minum, minum. Kalau kau tak nak, sudah. Bukannya sembah di muka dia. Tapi itu salah, Bu. Salah, dosa besar, Bu. Kalau dia betul-betul seorang guru agama, dia takkan suruh jemaah dia untuk minum air kaki dia, Bu. Tak apalah, Bu. Baiduri minta maaf. Baiduri tak nak bertekad dengan Ibu. Sekarang ni Baiduri nak bagi tahu Ibu yang Baiduri dah tak nak pergi tempat mengarut tu lagi dah. Eloklah tu. Elok. Ilmu baru sikit. Tapi kau dah berani menghukum orang. Cakap orang tu tak betul, orang ni tak betul. Tak apa. Kau tak nak pergi, kau punya pasal. Tapi aku tetap nak pergi sebab aku percaya guru aku betul. Bila kau konvo nanti dekat universiti, kau ambil anugerah anak derhaka. Sebab itu, ilmu yang kau bawa balik biadab tu, Walid. Belum ada manusia yang melakukan sebiadab itu pada Walid. Berani betul dia buat macam ni. Depan jemaah lain pula tu. Kita patut haramkan dia sertai jihad ummah ni, Walid. Anggaplah saja budak itu seperti seorang pemabuk yang berjumpa dengan Syekh Abdul Qadir Jalani. Ingat lagi kisahnya. Bagaimana pemabuk itu bertanya, adakah Allah mampu menjadikan ahli maksiat ahli taat? Apa yang dijawab? Allah itu maha berkuasa atas segala sesuatu, Walid. Ya, pasti Allah hantar dia bersebab dan menjadi tanggungjawab kita untuk menundukkan kebiadabannya. Mungkin kita boleh nikahkan dia dengan salah seorang jemaah kita untuk menundukkan kebiadabannya. Kahwin bukan cara penyelesaiannya bagi memperbetulkan adab dia. Alasan semua tu. Bunyi macam Kak Izzah takut kalau Walid nikah dengan budak tu. Kalau Walid yang nikah dengan budak tu, mestilah salah seorang dari kita yang akan diceraikan. Sesiapa pun yang akan dinikahkan dengan budak tu, kita tak berhak bantah. Walid tahu. Dan kita tak sepatutnya mempertikaikan. Akak tak bantah. Akak cuma menyatakan ianya bukan jalan penyelesaian. Faham tak? Faham. Faham sangat. Malam ni Walid dengan saya. Kami ada perkara yang nak bincangkan mengenai jemaah sempadan. Saya tak fahamlah. Kenapa Hafizah dengan Rabiatul tu boleh diam macam tu je bila budak biadab tu buat macam tu dekat Walid. Padahal diorang tu isteri kot. Kalaulah saya lah, memang. Awak bukan tempat tu. Kalau saya nanti ganti tempat Walid, bolehlah awak berkuasa. Kalau dia buat dekat abang, memang dia kena dekat situ juga. Saya ambil muka dia tu, masukkan dalam air tu, biar dia rasa macam mana. Awak tu lain. Awak serikandi saya. Doakan saya. Saya ganti tempat Walid satu hari nanti. Amin, amin. Mana ada lagi orang yang layak nak ganti tempat Walid tu. Lagipun, Walid memang percayakan abang seorang je. InsyaAllah. Saya pun dah dapat bayangan-bayangan
Dari mimpi saya tu, Rasulullah pun dah sampaikan bayangan tu pada saya. Mana ada orang lain yang boleh jumpa Rasulullah macam abang. Tapi tadi saya tengok abang kemarin renung je mak budak tu. Astaghfirullahalazim. Apa saya nak renung? Kalau saya nak renung, baik saya renung budak muda tu daripada mak dia. Dia bini orang. Abang jangan macam-macam Abang dah janji kan? Tak ada nak tambah-tambah kuota Melampau kan dia? Nampak tak tadi? Selama je dia ambil hari Kak Fiza. Memandang cakap ada benda nak berbincang. Pandang ambil masa tak tu, malam. Salah Walid. Bagi saya muka ke dia. Minggu ni je, 3 malam dengan dia tau. Kita ni dia buat macam tunggu kayu. Dah lah. Dia cakap pasal ni je lah. Aku takutlah kita kena kifarah Walid. Jangan buat main lah. Iya, aku tak puas hati lah. Dah lah. Nanti kita cakap dengan Walid. Sekarang kita tak payah cakap pasal ni dah. Aku takutlah. Aku balik bilik aku dulu. Kanda. Kelilah. Dinda suka kan? Pincang pula otak dia. Sakit tapi sedap. Hebat betul lah. Aduh. Dah sikit sayang. Lembut jari awak. Apa? Tak. Jari awak memang kuat. Memang sedap. Sedap. Assalamualaikum, Umi Hafiza. Nak jumpa? Boleh? Tapi ada apa ya? Saya cuma menyampaikan kerisauan Walid. Sebab dia nampak Baiduri itu ada potensi untuk jadi serikan di Islam. Allah Akbar. Saya sebenarnya risau sangat. Sebab Baiduri buat perangai kemarin. Takutlah kalau Walid marah, Umi. Walid bukan macam tu. Dia sentiasa memandang lebih jauh. Kasum tahu kan? Walid ni kasyaf. Ya. Dia nampak apa yang kita tak nampak. Sebab tu Walid minta saya pesan dengan Kasum. Berhati-hati. Jangan sampai Baiduri terjatuh di tempat yang salah. Masya Allah. Terima kasih banyak-banyak, Umi. Cuma Baiduri tu keras sikit hati dia. Minta Walid doa-doakannya, Umi. Eloklah tu nanti bila dah kahwin, hati dia akan lembut dengan suami. Tapi kena cari lelaki yang betul-betul baik. Yang ada agama, yang boleh bentuk dia. Tapi Kasum jangan risau. Dekat sini ada ramai calon. Kasum pilih je. Saya tak kisah, Umi. Kalau jemaah kat sini pun, saya terima je. Betul tu. Senang sikit kan? Sekurang-kurangnya nanti bila dia dah kahwin, dia boleh berjuang dalam jihad ummah ni. InsyaAllah nanti saya akan minta tolong Walid untuk tengok-tengokkan calon yang sesuai untuk jadi menantu Kasum. Terima kasih, Umi. Alhamdulillah. Bertambah kerap nampaknya kamu bertemu Rasulullah, Habib. Kali ini wajahnya makin jelas, Walid. Cahayanya macam-macam. Sampai saya tak percaya betul mimpi saya. Bermakna selepas ini,
Bukan saja melalui mimpi Walid, tetapi melalui mimpi kamu juga. Kita akan mendapat pesanan-pesanan khusus dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi Walid, ada satu peristiwa yang berlaku yang agak pelik sekali. Waktu itu saya pakai mahkota. Lalu Rasulullah melucutkan mahkota saya itu dan digantikan dengan yang Masya Allah cantiknya. Seperti batu permata yang bersinar-sinar, nur cahayanya. Seakan debu melihat Walid. Aku tengah cakap dengan kau ni, Kak. Tak payah, Tak payah nak senyum-senyum Perli. Aku tak Perli. Kau yang duduk dalam jemaah sekian lama. Kau jadi bini nombor 3, ya? Tak ada siapa paksa kau kahwin dengan Walid. Kau tu yang gatal nak. Tapi kau masih tak faham perjuangan Walid. Perjuangan Walid tak ada kena-mengena dengan kahwin ramai. Sebab tu aku cakap kau masih tak faham lagi cara hidup kami di sini. Tapi kau yang nak kahwin dengan Walid. Dari mula kau kahwin sampai sekarang, tak habis-habis kau bandingkan kau dengan kita orang. Macam mana tak bandingkan kakak kalau malam-malam kita orang pun kakak ambil? Balik-balik alasan yang sama nak bincang. Kakak, kita orang tahulah kakak tu juru cakap Walid. Tapi tak bermakna senang-senang dia nak ambil kesempatan. Kalau berani, cakaplah sendiri dengan Walid. Kakak, kita orang tak tahu ke? Umi Hafizah sendiri yang cakap lah. Itu ada kakak lah yang suruh si budak Baiduri tu kahwin dengan jemaah. Dan selalunya bila ada yang terpilih untuk dikahwinkan, mesti keutamaan pada amir-amir. Apa yang korang risaukan? Walid kan dah ada 4 isteri. Macamlah aku tak tahu, Kak. Kau punya idea kan yang nak suruh Walid kahwin dengan budak tu? Supaya salah seorang daripada kita orang ni diceraikan, betul tak? Tak silap hari bulan, kakak yang kena cerai dengan Walid. Padam muka. Tak mungkin pemilik kebun akan membuang buahnya yang elok. Sedangkan banyak lagi buah lain yang busuk di pokok yang sama. Hanya orang yang tak waras je yang boleh percaya apa yang diorang buat kat dalam tu, Syikin. Mengarut tahu tak? Diorang ramai-ramai minum air kaki Walid. Kononnya untuk dapatkan barokah. Mak aku sekali minum air kaki tu, Syikin. Taksub lah diorang tu. Memang. Sekarang ni, mak aku terlalu taksub pada Walid daripada bapa aku sendiri. Bapa aku tak boleh halang tau mak aku kalau mak aku nak pergi dekat situ. Boleh jadi gaduh. Tapi ada bagus juga kau teman mak kau hari tu. Setidak-tidaknya kau nampak sendiri kegiatan pelik diorang. Memang tu pun sebab kenapa aku ikut dia malam tu. Tapi aku terkejut sangat. Kau faham tak? Darah aku ni dah sampai naik sebab aku tengok mak aku minum air tu. Tapi kau ni gila tau tak? Berani kau simbah air dekat muka orang tua tu, kan? Ikutkan hati aku, Syikin. Bukan saja aku nak simbah air tu kat muka dia. Besin tu aku nak angkat, aku nak jiros kat kepala otak dia biar dia minum air kaki dia sendiri. Aku tak boleh bayanglah kalau kau buat macam tu. Sekarang ni, kau kena cuba halang mak kau dari datang tempat tu lagi. Itulah. Masalahnya, bila orang dah taksub, sampai dah boleh hilang kewarasan nak berfikir. Mak aku tetap juga nak cakap yang Walid tu kononnya wali Allah yang boleh bawa dia masuk syurga. Tak apalah. Masa sekarang ni aku ikut je lah mak aku. Asalkan hati aku tenang, aku tahu mak aku selamat. Jomlah. Jemaah kita makin ramai. Seharusnya ekonomi kita menjadi lebih besar. Perniagaan kita berada di merata pelosok. Kita kena jaga.
kita kena pastikan dan kita dah dapat buktikan bahawa ekonomi Islam didasari disiplin diri bagi tujuan untuk mencapai ketenangan jiwa yang dibentuk oleh satu sistem kepercayaan tentang kebenaran di dalam Islam, didorong oleh aspirasi rohani yang tinggi dan dituntun oleh hukum ilahi. InsyaAllah, Walid, kita masih berpegang lagi tradisi perniagaan yang kita cipta berdasarkan landasan Islam. Kita tak akan terpedaya dengan sistem ekonomi Barat. InsyaAllah. Alhamdulillah. Kita betul-betul bernasib baik kerana para jemaah kita di kalangan ahli-ahli ekonomi, korporat, kita kena pastikan yang mereka terus bersama kita. InsyaAllah. Itu je cara dia nak ajar supaya hati dia tu lembut. Awak ni dah kenapa ya? Boleh gila ke? Anak awak nak libatkan pula dalam kumpulan sesat awak tu. Ni dengar ni, saya tak izinkan awak nak nikah dengan mana-mana pun jemaah dalam kumpulan tu, faham? Jaga pula awak. Jangan tuduh mereka sesat. Memang sesat pun. Kalau dia seorang guru yang baik, dia sepatutnya ajar awak taat pada suami. Awak kalau pasal kumpulan tu, awak sanggup lawan saya. Itu guru saya. Dia yang banyak ajar saya agama. Bukan awak. Memang saya patut hormat dan taat pada dia. Sekali awak tanya guru awak tu, syurga awak ada bersama? Ya. Syurga ada pada suami. Tapi suami macam mana? Suami yang kenal Allah. Tapi awak kenal Allah ke? Bukan yang pemalas nak kenal Allah. Bukan yang tak nak belajar agama, tak nak kenal Allah. Syurga mana yang ada pada suami macam ni? Rosaklah cara berfikiran awak ni. Saya tak kisahlah awak nak cakap saya rosak ataupun sesat. Apa yang saya tahu, saya kena selamatkan anak saya daripada dunia ni yang dah akhir zaman. Awak izin ataupun tidak, saya tetap akan nikahkan Baiduri dengan mana-mana jemaah kat dalam tu atas nama Allah dan Rasul. Baiduri tak nak. Baiduri lebih rela mati daripada kena kahwin dengan mana-mana ahli jemaah ibu. Baiduri. Saya dengar Walid nak menikah dengan Baiduri kan? Sejak bila Walid didik isteri-isteri Walid percaya orang lebih daripada Walid ni? Kenapa Walid nak menikah dengan dia? Sedangkan Walid ada isteri-isteri Walid yang boleh bagi semua kepada Walid. Dah cukup 4 pun. Nak tambah kat mana lagi? Bidadari Walid ni cemburu ke? Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Boleh saya nak cakap dengan Walid sekejap? Boleh. Masyita balik dulu. Tak apa. Masyita boleh dengar. Sebab benda yang saya nak cakap ni, Masyita pun nak cakap juga. Ada apa ni bidadari-bidadari Walid? Bermain dengan hati lagi ke? Kan Walid dah pesan. Syaitan tu suka dengan orang yang bermain dengan hati. Saya sebenarnya tak puas hati dengan Kak Rabia. Yang tu betul. Saya pun tak puas hati juga, Walid. Saya tahu dan saya faham peranan di dalam dakwah Walid. Dia adalah mulut Walid untuk jemaah muslimah. Tapi itu kan peranan dakwah dia. Peranan dia sebagai isteri patutnya sama je lah dengan kami. Ya, sama saja. Walid tak pernah bezakan mana-mana isteri. Kasih sayang Walid sama saja. Walid tipu. Walid tak adil. Kak Rabia selalu dapat lebih pada kami. Malam-malam kami pun dia dapat. Kak Fiza pun selalu je korbankan giliran dia untuk Kak Rabia.
Apa-apa pun mestikan Rabiah dapat lebih. Macam tu ke Walid kata Adil? Sejak bila kamu pandai melawan aturan Allah ni? Kamu dah hilang nikmat syukur ke, Habibah? Memang taklah kalau Burhan dengan Jalil tu. Diorang tu ikut perintah Walid je. Abang yang selalu bagi strategi-strategi dekat Walid untuk bangunkan lagi jihad ummah tu. Itu bukan saya. Itu semua pesanan Rasulullah melalui saya. Abang je yang boleh direct dengan Rasulullah tu. Diorang tak boleh. Abang yakin yang Walid takkan bagi siapa-siapa untuk ganti tempat dia kecuali saya. Nampak sangat tugas yang dibagi pada saya tu. Saya kena bersedia dari sekarang. Tapi abang tak rasa ke Rabiah tu macam nakkan kuasa tu bila Walid dah tak ada nanti? Mana boleh orang perempuan jadi pemimpin? Khalifah kena orang lelaki. Orang perempuan tak boleh lebih dari lelaki. Tak boleh tinggi. Tapi dunia ni dah tengah terbalik dah. Pemimpin perempuan sana sini. Salah tu. Melawan fitrah namanya. Sebab itulah berlakunya bencana alam. Saya sekarang kena sedia. Nak kena siapkan strategi. Bila balik-balik, saya akan pastikan dia akan jadi amir untuk jemaah. Dia ada, saya ada. Gabungan itulah yang akan menguatkan empire yang kita boleh kuasai. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sarina, Kak Na nak jumpa dengan abang sekejap boleh? Sekejap Waalaikumsalam. Saya nak minta izin abang nak balik kampung sekejap. Boleh? Ada apa? Saya nak ziarah Ramlah. Dia baru dapat anak pagi tadi. Yang dapat anak adik awak, bukan awak. Lagipun keluarga awak tak suka saya dengan awak. Sebab apa nak balik? Nanti panjang cerita, ngotok jemaah kita ni. Abang, sekejap pun boleh lah. Sehari dua pun boleh. Awak nak lawan cakap saya? Saya tak izinkan. Awak tahu tak, syurga awak sekarang berada dengan saya, bukan dengan keluarga awak. Kalau awak balik, jatuh dalam. Sudah berapa kali Walid katakan, tugas seorang isteri kepada pejuang dakwah adalah mendukung perjuangan dakwah suaminya. Kerana di situlah terletaknya syurga bagi kamu semua. Apa yang Walid lakukan di dalam kerja dakwah Walid, jangan sesiapa pertikaikan. Walid bernikah dengan kamu semua atas perintah Rasulullah. Kalau Walid sendiri tidak berani membangkang perintahnya Rasulullah, apatah lagi kamu semua untuk mempersoalkan. Walid tekankan di dalam jemaah, jangan bermain dengan hati, jangan bermain dengan akal. Tetapi isteri-isteri Walid sendiri yang bermain dengan hati. Kamu semua masih belum jumpa erti sabar, redha, ikhlas. Bagaimana nak masuk syurga jika kamu semua belum mampu untuk menjalani kehidupan berkongsi? Bagaimana Allah nak mengangkat darjat dan makam kamu jika hati kamu masih belum redha? Mana sifat Khadijah, Fatimah Az-Zahra, Aisyah? Walid malu kerana gagal mendidik kamu jadi contoh yang baik kepada jemaah-jemaah yang lain. Kami minta maaf, Walid. Allah sudah beri berkat dan rahmatnya kepada jihad ummah. Macam mana kalau Allah murka dan tarik balik semua nikmat itu? Jangan kerana kamu semua jihad ummah hancur. Habibah, masuk hari ini sudah 3 kali kamu mengadu tidak puas hati kepada kakak-kakak kamu. Kamu sudah lari fikir, Habibah. Kamu tahu apa hukumnya kepada orang yang lari fikir di dalam jihad ummah ini? Maafkan saya, Walid. Maaf saja tidak cukup, Habibah. Kamu akan dihantar ke Labuan sehingga kamu dapat membetulkan niat kamu berada di dalam jemaah jihad ummah ini.
Nabi Muhammad sendiri pun mengumpamakan perempuan itu ibarat gelas kaca. Kerana di sebalik keindahan gelas kaca itu, ia mudah retak dan pecah. Susah nak cantumkan balik gelas yang dah pecah. Yalah Walid, gelas dah berkecai susah nak dicantumkan untuk jadi sedia kala. Pasti ada cacat celanya. Betul lah tu. Sebab itulah banyak orang buang gelas yang dah retak, yang dah pecah. Allah meletakkan darjat lelaki tinggi sehinggakan isteri yang berkehendakkan syurga juga harus taat pada suami. Syurga seorang isteri hanya pada suaminya. Saya faham Walid. Mungkin inilah masanya jodoh saya sampai kat sini aja dengan Rosdah. Sebab dia dah langgar ketaatan pada saya. Mungkin Allah nak kirimkan gelas baru. Gelas yang boleh dituangkan air ke dalamnya. Gelas yang tahan air yang panas dan yang sejuk. Gelas yang retak jangan disimpan di rumah.
Inilah masalahnya. Bila orang asyik berkiblatkan dunia. Tak fahamlah. Ni, dengar cakap saya ni. Awak kalau nak cari akhirat, tak payahlah sampai kena taksub macam tu sekali. Kat masjid depan tu pun boleh. Dekat pun dekat. Ni tak. Sampai kena bedah sungai bagai semata-mata nak kenal Allah. Macam tu. Sekarang ni, ilmu kat sana sama dia punya kat sini. Tak sama. Ustaz-ustaz dekat masjid tu, semua ustaz dunia lah. Tak feel. Ustaz-ustaz tu bila bagi tausiah ni, tak lekat dekat hati ni, tak lekat. Kita kena belajar hidup berjemaah. Ikut cara Rasulullah tu. Tapi nak tuntut ilmu agama, perlu ada izin dan juga restu suami. Barulah ilmu tu berkat, Bu. Dalam Quran dah terang-terang dah kata. Isteri yang nakkan syurga, satu je dia kena buat. Taat pada suami. Taat pada bapak kau ni? Apa ilmu agama yang aku boleh dapat daripada bapak kau ni? Apa? Cakap lah. Apa? Malaslah nak berkak pasal ni. Awak kalau nak suruh saya tinggalkan jemaah ni, saya takkan buat. Itu saja tempat untuk saya dekatkan diri saya dengan Allah. Dan saya takkan ikut cakap awak. Pergi saya cepat. Pakai tudung dengan nikah. Ibu tunggu. Cepat. Perjuangan dakwah jihad ummah ini adalah milik Allah. Kehilangan pendakwah daripada pesada dakwah tidak bermakna terhentilah dakwah. Cuba kamu semua lihat. Kehilangan Ashabul Kahfi dari kampung halamannya selama 300 tahun tidak menjadikan kaumnya terus berada dalam kesesatan. Sebaliknya mereka telah menjadi orang-orang yang beriman. Hari ini Allah hadirkan Walid dan semua jemaah yang setia bersama Walid. Selepas pemergian Ashabul Kahfi, untuk apa? Untuk kita bersatu hati, satu fikir ke arah jalan jihad untuk ummah. Kamu patut rasa bersyukur kerana kamu semua berada di sini ditemukan dengan Walid. Kerana Allah memberi peluang kepada kamu semua untuk menjadi insan yang berdakwah kepada agamanya di akhir zaman ini. Oleh kerana itu, kita kena hati-hati dengan syaitan yang sudah tentu cemburu dengan penyatuan hati kita. Habibah mana? Tak nampak dia malam ni. Dia tak sihat ke? Tanya je. Habibah dihantar ke Labuan untuk membetulkan semula hatinya. Tapi kenapa ni? Itulah akibatnya bila seorang perempuan tidak dapat menerima takdirnya, menolak ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala dan tidak bersyukur. Ini saja yang ingin Walid ingatkan kepada jemaah-jemaah Walid yang Walid kasihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
Syukur pada Allah. Malam ini kita dapat mendengar pesanan dari mursyid kita untuk jemaah-jemaah yang akan bersamanya di syurga nanti. Malam ini, atas putus Walid dan khususnya pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kebaikan dan berkah syafaat ummahnya, 3 orang akan jadi insan terpilih untuk mengakhiri kehidupan dunia dengan berbakti pada insan yang akan menjadi syurga buatnya. Insan terpilih yang pertama, Salmiah Khairuddin dengan syurganya Syekh Ali Amirullah. Yang kedua, Muhaimah Syukur dengan syurganya Syekh Karim Al-Barakbah. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Terima kasih balik. Diorang memang suka kahwin macam ni ke? Sukalah. Bekal tak dapat kahwin lambat ni. Dan yang terakhir, Liana Surya Abdul Ghani dengan syurganya Syekh Husin bin Hasan. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Terima kasih Walid. Syukur Alhamdulillah. Kahwin dengan orang tua. Habis tu jadi bini nombor berapa pula? Bini muda lah. Kalau yang muda, dapat 7 hari bersama. Kalau yang janda, dapat 2 minggu bersama. Yes kan? Salmiah Khairuddin, aku nikahkan akan dikau dengan Syekh Ali Amirullah. Disaksikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwalikan aku Muhammad Mahdi Ilman dengan mas kawinnya senaskah Al-Quran. Assalamualaikum. Aku nak bagian yang mulut Walid minum tu. Nah, sikit je. Bagi kat yang lain. Kak, diorang buat apa tu? Berkat sisa Walid. Ambillah sikit. Tak naklah. Saya tak perlu nak minum sisa orang untuk dapatkan berkat. Banyak lagi cara lain untuk kita dapatkan berkat daripada Allah. Kita dah sampai ke akhir zaman. Kenapa kita perlu taat kepada mursyid kita? Allah Subhanahu Wa Taala telah menghantar kepada kita bayangan Imam Al-Mahdi. Saya nak tanya kepada semua yang ada di sini. Kamu semua solat, puasa, patuh kepadanya? Sejauh manakah kamu merasa dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Kalau dibandingkan pahala yang kamu buat, tak sama banyaknya dengan dosa yang kamu semua dah buat. Sama ada besar atau kecil, sedar atau tidak sedar. Walid adalah perantaraan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana ilmunya Walid, Masya Allah. Dan Walid dihantar Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita di akhir zaman ini untuk membawa kita kembali pada Allah, untuk pastikan kita semua dapat masuk syurga.
Jadi apa yang perlu kita buat? Taat. Dan taat pada Walid. Ikut saja perintahnya kerana perintah Walid adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita mahukan syurga, Walid akan bawa. Saya dah lama taat pada Walid. Saya sanggup serahkan anak saya untuk berkhidmat kat sini. Dia pun baru balik belajar dari Mesir tu. Kalau Walid nak pilihkan dia jodoh pun saya rela. Nampak macam dia tak berminat je. Nak khidmat macam mana? Kita bukan terima sesiapa saja yang masuk dalam jemaah ni. Kalau tak taat, tak ada adab, kita tak akan terima. Awak dah lama ke dekat sini? Ayah saya jemaah. Mak awak? Yang mana siapa? Mak saya dah lama dah kena cerai. Sebab tu saya duduk sini. Khadijah. Ya Allah, Ya Rasul, berkat guru kami, Walid Muhammad Mahdi Ilman, jadikan hamba-Mu taat padamu, Rasul-Mu, Mursyid-Mu. Sucikan hati kami, sesuci air Zam-Zam-Mu. Apa yang budak 16 tahun tahu pasal kahwin, Bu? Baiduri tak setuju. Lepas tu nak kena kahwin pula dengan lelaki yang dah tua, jadi bini nombor 3, nombor 4. Kita seksa pula hidup budak-budak tu, Bu. Hei, nenek moyang kita dulu pun kahwin umur tu juga. Tak ada pun tersiksa. Kau je yang fikir macam tu. Tapi itu lain, Bu. Dulu budak-budak perempuan memang tak pergi sekolah. Sekarang ni lain. Okey, tak apa. Tapi kenapa ibu tak kahwinkan Baiduri masa Baiduri umur 15-16 tahun? Tapi ibu hantar Baiduri pergi belajar dekat Mesir, kan? Lepas ni, aku nikahkan kau. Tunggulah. Tak ada maknanya. Baiduri tak nak. Lepas tu nak kena kahwin dengan lelaki tua, hidup bermadu. Diorang tu bertuah tau. Sebab terpilih kahwin dengan Syekh. Syekh tu, Masya Allah agamanya. Setidak-tidaknya, diorang confirm masuk syurga berkat suami diorang nanti. Kau tahu komplain aja. Tak ada. Baiduri tetap tak setuju. Baiduri tak suka cara macam ni. Tak payah nak gunakan agama untuk memperdayakan budak-budak tu, Astaghfirullahalazim. Saya dah cakap terus terang dengan isteri saya tu, Walid. Saya tak izinkan dia balik. Saya tahu kalau dia balik, Walid, keluarga dia akan basuh pemikiran dia dan cakap bukan-bukan pasal jemaah kita ni. Bermakna dah jatuh talak tu, Abi. Itu saya tahu, Walid. Memang saya ada cakap dengan dia yang dia akan dapat talak taklik kalau dia balik juga. Mungkin Allah dah aturkan macam tu. Nanti akan datang adalah yang menggantikan tempat Rosna tu. Masya Allah. Tempat Habibah tu pun kena cepat diisi juga. Walid pada hasrat juga. Maksud Walid,
tempat dia sebagai ketua anak-anak remaja tu. Walid tak nak anak-anak remaja tu lari fikir bila tak ada ketua. Oh, ya, ya. Pilihlah siapa-siapa. Kalau boleh yang ada ilmu. Yang ada kewibawaan memimpin. Ya, Abang? Ada apa? Abang, nak tanya sikit boleh? Tanyalah. Walid dah cakap dah siapa yang akan dinikahkan dengan Baiduri? Oh, dengar kata Walid pilih abang. Dia nak nikahkan abang dengan Baiduri. Ha? Gurau je lah. Itu pun nak cemburu. Kalau abang nak nikah, awal-awal lagi tau. Sejak kakak tu meninggal, abang dah isi dah kota. Tapi kalau Walid putus? Cakap lain nak tak bagi. Sebab Ina tak bagi. Bukan sebab abang tak nak. Abang ni sebenarnya abang nak kan? Abang ni nak. Cukuplah. Sakit tau. Ina seorang je abang nak. Ha? Tak ada orang lagi. Puas? Apa yang puas? Aduh, segantuk pula. Besok kena ambil Amali. Kita tidur, Cuk. Tidurlah. Abang... Tak tahu baca. Nak? Ajaran agamanya betul. Ikut Al-Quran. Zikir pun betul. Tak ada pula apa-apa yang terpesong. Tapi macam mana diorang boleh buat benda-benda mengarut tu? Peliklah. Astaghfirullahalazim. Awak ni tak habis-habis dengan jihad rumah awak tu. Awak sepatutnya lebih utamakan apa dalam rumah ni. Saya ni suami awak tahu tak? Saya lapar, nak makan, awak tak masak. Tu baju dan bilik tu dah menimbun dah. Awak langsung tak cuci. Apa pentingnya sangat awak nak pergi sibuk sambut anak orang tu balik? Bukannya baju gambar pun kan? Siapa kata tak penting? Budak tu baru balik dari Yaman. Dia bakal ketua, bakal pemimpin dalam jihad ummah. Jadi kita kena raikan. Awak ni dah melampau sangatlah, Kesuk. Saya ni dah lama sabar tahu tak? Cakap saya langsung awak tak dengar. Sekarang ni saya tanya awak. Mana lebih penting? Jihad ummah tu ke ataupun keluarga ni? Keluarga saya untuk dunia. Jihad ummah untuk akhirat. Jadi dua-dua pentinglah bagi awak. Macam mana awak nak dapat akhirat kalau dunia pun awak tak boleh nak handle? Kalau
Awak ikan tak habis-habis. Setiap kali saya nak pergi sana, awak tak habis-habis dah cari pasal dengan saya. Kalau awak tak nak pergi, sudahlah. Tak payah nak halang saya, tak payah. Sebab awak tu isi saya tahu tak? Saya ada hak. Apa guna saya jadi suami awak kalau awak lebih pentingkan Tok Guru awak tu daripada saya? Awak ni taksub sangat dengan dia kan? Ya. Awak nak pergi kan? Ya. Pergi lah. Saya ceraikan awak dengan talak satu. Ada dalam 6 orang. Saya dah kumpulkan mereka dalam satu pondok. Mereka semua masuk serentak ke? Ya. Zain yang kumpulkan mereka dan masukkan sekali. Kebanyakan mereka ada masalah sosial. Liar sangat. Mak bapak pun dah tak sanggup nak jaga. Masalah anak-anak akhir zaman. Ada juga yang bosia tu. Nanti aturkan satu sesi Walid berjumpa dengan mereka. Jangan dicampur dengan jemaah lain. Biar mereka saja dulu. Baiklah, Kanda sayang. Kanda. Sahabat, hambali kita sudah pun pulang. Terima kasih. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masya Allah. Alhamdulillah. Anak Abi dah pulang. Alhamdulillah. Wahai sahabat semua, Salahuddin Al-Ayubi kita sudah pun pulang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masya Allah. Jom. Walid dah tunggu dah. Baik. Alhamdulillah. Walidlah orang yang paling bahagia sekali bila mendapat berita hambali nak balik. Ilmu yang dia bawa pulang ini kenalah dimanfaatkan sepenuhnya. Kita ni kekurangan anak muda untuk dijadikan idola. InsyaAllah Walid. Kepulangan hambali di sini memang untuk bantu perjuangan Walid. InsyaAllah. Bukan untuk Walid, tapi ummah.
Generasi anak muda sekarang ni makin parah jiwanya. Islam telah meletakkan bahawa insan terbaik adalah yang paling baik akhlaknya. Generasi berakhlak mulia akan memberi faedah dan rahmat kepada seluruh alam sesuai dengan pengutusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Elok anak tiri kau, Sarina. Saya agak bukan main. Alhamdulillah. Macam sesuai pula dengan anak-anak awak kan? Saya tak kisah siapa menantu saya. Saya serahkan aja pada Walid tentukan. Tapi memang padanlah dia dengan Baiduri tu kan? Hamba Ali kan baru aja balik. Tak kenal lagi pun dengan anak saya. Selagi Walid tak cakap apa-apa, saya tak berani. Biar Walid aja yang tentukan jodoh dia. Walid percaya dengan tugas yang Walid nak berikan pada Hambali ini nanti. Hambali akan laksanakan dengan baik. Walid nak tengok Hambali menjadi pemimpin anak muda yang berhemah. Kerjasama di antara dua generasi ini sangat penting di dalam melahirkan generasi pewaris ummah. Seperti pepatah Arab, hikmatu syuyuk, hamasatu syabab. Hikmah orang tua, semangat orang muda. Amin, amin. Cerai itu bukan satu dosa kalau untuk kebaikan. Sepatutnya awak berterima kasih pada Allah kerana Allah telah menyelamatkan awak dari lelaki yang tidak boleh membimbing awak ke jalan Allah. Itu saja yang saya fikirkan. Sekarang ni untuk kuatkan saya, Umi. Saya dah cuba selamatkan. Saya pucuk dia. Tapi tak jalan juga. Halau saya, Umi. Itu bermaksud dia belum kenal jalan Allah. Saya nakkan jalan Allah ni, Umi. Saya nak belajar agama. Saya suka dengan jemaah ni. Saya rasa tenang. Tapi dia asyik larang aja. Saya tak ada pilihan, Umi, untuk pilih jemaah dari dia. Pilihan awak dah betul. Jangan menyesal. Awak memilih untuk bersama dengan wali Allah. Hati awak ada bersama Walid. Mesti ada hikmah dia. Dan Walid akan berikan awak lelaki yang baik, yang boleh membimbing awak ke syurga. Amin. Amin ya Rabbal Alamin. Bersangka baik pada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Atas nama Allah dan Rasul dan berkatnya Walid Muhammad Mahdi Ilman, saya bersumpah akan menjaga dan melaksanakan segala amal perbuatan yang telah ditetapkan di dalam jihad ummah ini. Menjaga hati supaya sentiasa bersih, agar selalu sesuai dengan tindakan yang dicontohkan oleh Walid Muhammad Mahdi Ilman. Mencontohi mursyid yang berasal dari keteladanan akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menjalankan syariat Islam. Saya berjanji akan memastikan saya tidak termasuk golongan orang-orang yang munafik, iaitu apabila berbicara berdusta dan apabila dipercaya berkhianat. Saya juga bersumpah jihad saya, hidup dan mati saya adalah untuk jihad ummah, serta mentaati dan mengabdi dengan seluruh jiwa raga saya kepada Allah dan Rasul. Dan kepada mursyid Walid Muhammad Mahdi Ilman. Alhamdulillah.
tabungan dia tu? Yakin sangat dia nak jodohkan anak dia dengan jemaah dekat sini? Dahlah anak tu tak sopan, tak ada adab. Kau dulu pun sama juga. Tak ada adab. Main terjah je kahwin dengan lelaki orang. Tolong sikit Walid tu nak kahwin dengan aku. Sekarang ni kau rasa takut sebab budak tu akan kahwin dengan Walid kan? Tak. Aku menyampah sebab mak dia tu beria sangat-sangat. Macamlah anak dia tu hebat sangat. Kita pun tak tahu sejauh mana ketaatan dia pada Ummah. Dan dia tu baru lagi. Walid dah cukup 4. Jangan mimpilah dia nak jadi salah seorang daripada kita lagi. Walid boleh je ceraikan salah seorang dari kita. Mana tahu Walid merasakan ada di antara isterinya yang langsung tidak memberi manfaat kepada jihad Ummah. Buat apa simpan? Kasihlah sisa sikit. Assalamualaikum, Mbak Duri. Waalaikumsalam. Ini saya kenalkan anak saya ni. Hambali. Dia baru balik daripada Yaman. Hambali? Ini Mbak Duri. Anak Makcik Kalsum. Dia pun baru belajar daripada Mesir. InsyaAllah, mudah-mudahan ilmu yang kamu berdua ada ni dapat dimanfaatkan untuk jihad Ummah. InsyaAllah. Ni, hantar Hambali balik. Saya balik dulu, Abi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Taduri belajar apa dekat Kairo tu? Dakwah Islamiah. Masya Allah. Patutlah ada ciri-ciri pendakwah dalam diri Baduri ni. Lepas ni nak kerja mana? Tak tahu lagi. Tak tahu lagi? Allah dah bagi ilmu, maka kenalah manfaatkan untuk Ummah. Rugi belajar bertahun-tahun. Kenalah manfaatkannya, ya? InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kejap lagi Hambali nak ziarah kubur bonda. Pergilah. Dah bertahu Amali tak balik kan? Mesti bonda tunggu je anak dia datang ziarah. Apabila seseorang tu mati, rohnya akan dibawa malaikat ke langit. Dan apa yang tinggal di kubur adalah jasad yang mereput dari makan cacing. Rasulullah SAW bersabda, apabila manusia itu meninggal dunia, maka terputuslah pahala amalannya kecuali dengan 3 perkara, iaitu sedekah berterusan faedahnya, ilmu manfaatkan, dan doa anak yang soleh buatnya. Buat apa nak pergi ziarah kubur tu? Doa untuk bonda je dah mencukupi. Itu lebih penting. Hambali dah boleh mula kerja kat sini ke bang? Iyalah, orang ada ilmu mestilah kena manfaatkan untuk Ummah. Kata nak jadi penyambung risalah Rasulullah, kenalah berdakwah. Masih terlalu awal kot, Abi. Biar Hambali betul-betul kenal perjuangan jihad Ummah ni dulu. Masa tak tunggu kita, Hambali. Tak tunggu kita. Walaupun kita tak tahu sampai bila hayat Walid menerajui jihad Ummah ni. Abi tengok Walid tu dah sakit-sakit dah. Abi kena siap sedia. Lepas ni, Abi akan meneraju jihad Ummah.
untuk empire kita ni. Bagus. Bagus kamu ada kat sini. Ada ilmu. Boleh bantu Abi untuk besarkan empire kita.
taatilah Allah dan taatilah Ar-Rasul dan pemimpin daripada kalangan kamu. Dan jika kamu berselisih di dalam satu perkara, maka kembalikannya kepada Allah dan Rasul. Jika kamu beriman kepada Allah dan hari akhirat. Surah An-Nisa ayat 59. Jadi jelaslah di dalam ayat Al-Quran ini menyatakan bahawasanya kewajipan kita untuk mentaati pemimpin. Selagi pemimpin itu tidak melanggar hukum syarak. Dan selagi pemimpin itu tidak mengarahkan kita untuk melakukan perkara-perkara maksiat. Dan jelaslah juga mentaati pemimpin ini ada al-haq kerana ia termaktub di dalam ayat Al-Quran. Eloknya lah. Kan? Cuk. Kalau dia suami aku kan, tak keluar rumah tahu. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu juga ada menyatakan, tiada Islam tanpa jemaah, tiada jemaah tanpa kepimpinan, tiada kepimpinan tanpa ketaatan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Baiduri. Allah dah buka hati saya untuk berkhidmat dekat sini. Bukan semua orang terpilih oleh Allah untuk berada di sini. Ramai yang datang tapi hati mereka masih belum terbuka. InsyaAllah, permintaan Baiduri itu nanti Umi sampaikan pada wali. Cuma satu Umi nak tanya. Hikmat yang macam mana yang Baiduri nak berikan dekat sini? Apa-apa saja. Saya sanggup. Saya dan mak saya juga berhasrat untuk tinggal di dalam jihad ummah ini supaya kami dapat lebih memahami tentang perjuangan jihad ummah dan sama-sama dapat membantu dakwah jihad ummah, insya-Allah. InsyaAllah. Alhamdulillah. Itulah sebabnya Walid seronok bila dengar Hambali nak balik. Di sini kita kekurangan pejuang-pejuang muda yang cukup ilmu untuk berjuang di dalam jihad ummah yang berpotensi menjadi pemimpin Islam. Walid perlukan pelapis di dalam jihad ummah ini. Ilmu saya tak seberapa. Cuma insya-Allah saya akan buat yang terbaik. Lagipun Nabi dah berpesan pada saya supaya mulakan semuanya di sini. Sebelum ini jemaah-jemaah remaja dijaga oleh Umi Habibah. Tapi sekarang dia dah tak ada. Dia dah ke Labuan. Tempat tu dah kosong. Walid risau anak-anak muda tu kalau tak ada ketua. Boleh saya tahu apakah masalah utama di sini, Walid? Adab. Itu yang perlu dibetulkan dulu. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Baik Hambali, itulah saja yang Wali nak pesan kepada Hambali. Kalau ada apa-apa yang Hambali tak faham, Hambali boleh rujuk pada Abi. Ya?
Terima kasih, Walid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Tak haram kalau anak dengan ayah. Duduk. Akhirnya datang juga seorang Sikandi untuk bersama-sama Walid berjuang di dalam jihad ummah ini. Selama ini, umi-umi ini saja yang berjuang. Kali ini Allah menghantarkan seorang Sikandi baru untuk berjuang bersama ummah. Cuma itulah, Walid. Rumah saya agak jauh. Jadi susah untuk saya nak ulang alik. Boleh ke kalau saya nak tinggal dalam pondok ni awal-awal ni? Saya pun nak kena memahami juga tentang perjuangan jihad ummah. Supaya senang saya nak bantu nanti. Dia alu-alukan. Baiduri anggaplah jihad ummah ini seperti Baiduri yang punya. Supaya Baiduri selesa untuk berjuang sama-sama. Boleh ke kalau saya nak bawa mak saya sekali tinggal dekat sini, Walid? Kenapa tak boleh? Mak Baiduri itu jemaah Walid. Alhamdulillah. Terima kasih, Walid. Saya nak mak saya tenang duduk dalam ni sebab mak saya baru lepas bercerai. Umi Hafizah akan uruskan semuanya. Jangan risau. Allah akan permudahkan kalau niat kita baik. Untuk ummah. Kerana Allah dan Rasul. Terima kasih, Walid. Abi, pandangan mata kalau tak berlandaskan iman dan takwa, umpama racun yang menjalar dalam badan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dah kering ke perigi ni? Tak adalah. Kat sini kita memang hari-hari akan isikan mandian Walid dengan Umi Rabiah. Isi air mandian Walid? Ya. Untuk apa? Masya Allah. Tak tahu ke? Kat sini hari-hari jemaah akan minum untuk dapatkan berkat Walid. Air suci ini ibarat perigi Al-Kausar. Itu sebab kita panggil perigi ni perigi Al-Kausar. Astaghfirullahalazim. Perigi Al-Kausar? Ya. Air perigi ni bercantum dengan perigi Al-Kausar. Walid kata air ni suci. Air syurga.
Kunci semua ada pada Amirul Walid. Bulan depan, diorang akan dapat CF. Tapi tak tentu lagi. Sebab agreement belum siap. Kalau rezeki kita cepatlah. Kalau lambat tu, adalah sebab kenapa Allah lambatkan. Walid. Assalamualaikum, Walid. Waalaikumsalam. Walid janji hari ni Walid ada kelas kan dengan kita orang? Walid tak baik tau Walid lupa janji. Allahu Akbar. Semangat betul budak-budak ni nak belajar. Sementara budak-budak ni masih semangat. Dengan kelebihan mujizat yang ada pada Walid, mudah-mudahan dipercepatkan lagi budak-budak ni berubah. Amin. Amin. Tak apa. Awak jalan dulu. Saya singgah sekejap. Sekarang merajuk pula. Baik, Walid. Baiklah. Walid, naiklah dulu. Naiklah Walid. Walid. Walid dah lupa kita orang ke? Mana Walid boleh lupa anak-anak kesayangan Walid ni. Walid kata nak bagi kita orang doa tu. Doa apa ya? Tak ingat pula. Walid. Mia kan? Mia nak doa supaya Mia dapat kawan. Tak dengar. Si tadi. Tengoklah tu. Tak ada adab langsung panggil Walid macam tu. Diorang tu bosia lah. Ya ke? Sebab itulah Umi asingkan kita daripada diorang. Kau tak tahu ke? Patutlah mengelati selain macam je kalau nampak lelaki. Yang aku geramnya tu, wah bukan main lagi dengan Walid. Manja lagi tau. Walid tu sayang dengan diorang. Sebab tu siap buat kelas khas bersama dengan Walid. Macam kita ni, tak dapat pun. Sebab itulah perangai Mia macam puteri jerai. Dewi, Walid? Dewi pun ada dampingan puteri. Kalau Walid tengok sifat Dewi ni, nampak lembut tapi tegas. Macam Cik Siti Wang Kembang. Alah, tapi dia bukan puteri, Walid. Jangan salah faham. Memang dia bukan puteri. Tapi dia seorang raja wanita yang memerintah Kelantan pada abad awal ke-17. Walid tahu semua pasal puteri ya, Walid? Sebab Walid raja segala puteri kan, Walid? Saya, Walid. Walid. Cepatlah jawab. Tapi dengan Syirah melu. Ketua Dayang. Izinkan saya untuk betulkan sedikit kata-kata awak pada para jemaah tadi. Dalam Islam, Allah meninggikan martabat perempuan sehingga Allah memberi tawaran istimewa kepada perempuan. Perempuan boleh masuk syurga hanya dengan 4 syarat. Pertama, menjaga solat, puasa, menjaga maruah dan juga taat kepada suami, kan? Jadi jalan menuju kepada Allah satu saja, iman dan juga takwa. Dan Allah dah janji, keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah kebebasan daripada memperhambakan diri kepada hawa nafsu kepada sesama manusia. Ketakwaan itu adalah melakukan segala perkara
yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan meninggalkan segala larangannya. Tidak ada kan syarat untuk perempuan masuk syurga dengan mentaati seorang mursyid yang belum pasti pun kemursyidannya. Betul kan? Tolonglah ampunkan saya. Tolonglah ampunkan saya. Tolonglah bagi tahu dekat Walid. Tolonglah ampunkan saya. Saya tahu. Saya tahu saya alfa. Saya silap. Saya minta maaf. Saya terlalu ikutkan nafsu cemburu saya. Nanti saya sampaikan. Tapi sekarang, ikut je semua arahan Walid. Jalani hukuman ni dulu. Nanti bila saya dapat arahan daripada Walid untuk lepaskan kamu, saya akan beritahu kamu. Tapi sekarang, saya terpaksa kurung kamu dulu. Saya tak nak jauh dari Walid. Tolonglah. Hukuman tetap hukuman. Dah, bawa dia ke bilik. Pak, kita nak ke Walid. Saya tak nak kena sini. Kamu tak boleh guna handphone. Bila siapa boleh jumpa kamu, sepanjang kamu jalani hukuman. Faham? Aku tak setuju. Buat apa dia nak duduk dalam jemaah ni? Ha? Bukan dia tak ada rumah. Astaghfirullahalazim. Kenapa ni? Kita memang nak meramaikan lagi jemaah dekat sini. Yang cemburu sangat ni kenapa? Bukan cemburu, Kak. Aku tak berkenan. Belum apa-apa, mak dia nak jodohkan dia dengan jemaah dekat sini. Nak cari jodoh ke nak cari ilmu agama? Tak kisahlah niat dia apa sekalipun. Tapi bagi kita, kita buka pintu luas-luas. Bagi siapa-siapa yang nak belajar ilmu Allah. Dekatkan diri pada Allah. Itu jihad kita. Patutnya, akak tak terima. Dia kalau nak belajar, belajar je. Tapi jangan sampai duduk dekat sini. Cuba bersangka baik. Kita buka pintu luas-luas sebab kita bantu orang yang nak menuntut ilmu Allah. Abang boleh tengok banyak yang tak kena dengan keadaan di sini, Abi. Apa yang tak kenanya? Hamba Ali tak berapa setuju dengan sistem kahwin paksa ni. Umur baru 16 tahun, sekolah pun belum habis lagi. Dah dipaksa untuk jadi isteri ketiga dan keempat para jemaah. Itu bukan paksaan. Itu cara untuk kita selamatkan daripada maksiat. Mana lebih teruk? Nikah secara halal atau biarkan mereka terus berzina? Jiwa orang Islam sekarang ni semakin rosak. Perempuan hilang malu, sosial, sana sini, zina berleluasa. Itu gunanya jihad ummah. Kita nak bawa diorang kembali kepada kehidupan Islam yang sebenarnya. Dengan cara berpoligamikan mereka. Dan Nabi, di mana keberkatannya? Perigi Al-Kausar tu. Malik, baca Al-Quran dan hadam surah Al-Kahfi tentang perjalanan Nabi Musa bertemu Nabi Khidir untuk menjadi muridnya. Dan Nabi Musa bertanya pada Nabi Khidir, dan apakah jawapan? Sungguh kau takkan sanggup bersabar bersamaku. Dan bagaimana kau akan dapat bersabar atas sesuatu yang kamu belum cukup mengetahuinya? Agama itu tak boleh pakai logik. Jangan persoalkan sesuatu yang tidak dijangkau akal. Bu? Baiduri dah buat keputusan dah. Baiduri nak kerjalah dalam jihad ummah tu. Alhamdulillah, ya Allah. Kabulkan hati suka anak aku, ya Allah. Alhamdulillah. Lepas tu Baiduri dah jumpa Walid dah. Lah, ya ke? Kenapa tak bagi tahu ibu? Saja nak surprise ibu. Walid setuju Walid terima Baiduri kerja dekat dalam tu. Ha, tengok. Betul tak ibu cakap?
Walaupun Baiduri dah buat kurang ajar pada dia, dia tetap terima Baiduri. Itulah sifat mulia dia. Macam manalah ibu tak sayang kat Walid tu? Cuma itulah Bu, Baiduri rasa kan lebih baik kalau kita tinggal je kat dalam pondok dekat Cik Umar tu. Senang kalau ibu nak pergi kelas letak Walid, kan? Kalau kita nak keluar masuk, susah juga. Lagipun kan ayah dah tak ada. Kalau ibu duduk dekat dalam tu, tak adalah ibu fikir pasal ayah sangat. Alhamdulillah. Masya Allah, tabarakallah. Betul ni? Mana dia pergi ni? Bila giliran aku, lambat je dia balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lambat Walid balik hari ni? Jemaah baru masuk. Kena talbiah. Mereka tu kosong. Jauh dari Allah. Nak kena isi kekosongan mereka tu sikit. Awal-awal kenalah bagi tahu syarat dan undang-undang di sini supaya mereka tak langgar. Yang perempuan tu ke? Walid, bila Habibah nak balik sini? Terlukis di wajah keriangan, tergambar sebuah ketenangan. Namun tak siapa yang Bilik Rabiatul lagi. rahsia dalam hati. Aku memang tak berkenan dan tak setuju langsung dengan keputusan kau. Tak ada saran lain ke? Ha? Kenapa kau nak menempah maut serah diri dalam lubang yang ada buaya? Sebab aku nak mak aku tengok dengan mata dia sendiri segala sumbang yang berlaku dalam tu. Syiki, sekarang ni aku cakap apa pun tak jalan tau. Sekarang ni mudah-mudahan bila dia duduk kat dalam tu, dia tengok dia sendiri yang nak keluar daripada jemaah tu. Itu kalau dia nampak. Kalau tak, macam mana?
dan Baiduri untuk bersama-sama di dalam jihad ummah ini, untuk kita mengakhiri hidup kita di dalam keberkatan Walid Muhammad Mahdi Ilman. Amin. Amin. Allah telah membuka hati Kalsum untuk melihat kebenaran akhir zaman. Walid adalah jelmaan Imam Mahdi untuk membawa umat manusia ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Kalsum telah berjaya meninggalkan kemungkaran di luar sana untuk mengejar Allah dan Rasul. Alhamdulillah, Umi Rabiatul, berkat ilmu Walid selama ini. Setiap jemaah dikehendaki membaca dan menghadam kitab-kitab Walid ini supaya jemaah faham perjuangan Walid dan dapat menyerap segala ilmu di dalam kitab itu dalam kehidupan jemaah. InsyaAllah, Umi, saya akan baca sampai habis kitab ni secepat mungkin. Seperkara lagi, jihad ummah ini ada undang-undang. Sesiapa yang memilih untuk tinggal di dalam jihad ummah ini wajib taat kepada Walid dan pemimpin-pemimpin yang ada di dalamnya. Tetapi wajib juga mengikut setiap undang-undang yang ada di dalam jihad ummah ini. Undang-undang manusia atau undang-undang Allah? Undang-undang manusia yang berlandaskan hukum Allah Subhanahu wa taala. Undang-undang manusia sudah jauh terpesong dan Walid nak kembalikan hukum Allah kepada umat Muhammad, bukan hukum manusia. Kerana hukum Allah Subhanahu wa taala yang membawa kepada timbangan akhirat nanti. Alhamdulillah, Walid. Saya dapat bayangkan empayar kita akan berkembang kat situ. Dan mula di situ, kita akan kumpul lagi ramai lagi jemaah. Tak boleh tunggu masa tu. Dari sekarang, kita mesti cari ramai lagi sertai kita. Kita dah kesuntukan masa. Perjuangan kita adalah penyambung perjuangan Rasulullah. Kita tak boleh berlengah-lengah lagi. Masya Allah. Cepat masuk. Alhamdulillah. Kita bakal dapat seorang lagi pemimpin muslimah. Budak Baiduri tu masuk, duduk kat pondok dengan mak dia sekali. Bila? Baru aja tu. Kenapa dia nak kena tinggal kat dalam ni? Dia bukannya tak ada rumah. Agaknya dia masuk program bulanan kitab Walid kot. Kalau ambil ilmu daripada kitab Walid tak apa. Jangan ambil Walid pula. Sepatutnya saya yang lagi risau. Sebab Abi tu kuota dia ada banyak lagi kosong. Awak tak apalah. Kuota Walid dah penuh. Memanglah kuota Walid dah penuh. Tapi masalahnya Habibah tak balik lagi. Tak tahulah apa cerita pasal hukuman dia tu. Senyap je. Takut tak balik langsung. Alih-alih kena isi dengan orang lain. Astaghfirullahalazim. Baru mengucap Masyita. Awak bercakap pasal Walid tau. Kalau kena kifarah, baru tahu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Ya Allah, ya Tuhanku. Tolong lembutkan hati suamiku untuk menerimaku kembali, ya Allah. Aku sayang padanya, ya Allah. Janganlah pisahkan kami, ya Allah. Aku tak sedar, ya Allah. Ampunkan aku, ya Allah. Tolonglah satukan kami kembali dengan asma cinta dan kasih sayangmu, ya Allah. Bantulah aku, ya Allah. Bantulah aku, ya Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas zalimin. Ya Allah, aku bertawassul pada Walid Muhammad Mahdi Ilman, imamku. Imam yang kau utuskan untuk memimpin aku dekat padamu. Ya Allah, Ya Rasul, Ya Walid Muhammad Mahdi Ilman, kurniakanlah kepadaku syafaat duniamu, rezeki dari bumimu, serta keteguhan iman dari berkat mursyidku. Astagfirullah. Kadang-kadang dari pencarian kita tu, dari ratusan kitab syariat dan tarikat Islam yang disusun oleh ulama yang agung. Sesungguhnya semua itu diambil dari kitab suci dan hadis Nabi. Belum apa-apa lagi, dah diduga ajaran itu sesat. Islam itu tidak mengikut akal atau logik, Hambali. Abi boleh baca apa di dalam otak fikiran kamu tu? Niat saya hanya cuba memahami apa yang tersurat dan tersirat daripada kitab ni, Abi. Jangan sombong dengan ilmu yang kamu ada tu, Hambali. Ilmu je tidak mencukupi tanpa pengalaman. Kamu tak akan ketemu Tuhan kalau kamu mentuhankan diri kamu sendiri. Malamatiyah itu adalah orang yang tidak menyimpan keburukan dalam hatinya dan tidak menampilkan sedikit pun kebaikan. Fahami semua itu dan hadamkan, Hambali. Baiduri nak pesan sikit. Kejap lagi ibu jangan pula buat benda-benda yang tak sepatutnya. Ish, kau ni. Buat apa? Ha? Iyalah, minum air kaki tu mengarut. Ni malam berkat ni. Adalah tu benda yang diorang nak buat. Ibu jangan main ikut je. Bu, Allah dah bagi kita akal untuk kita berfikir. Rasulullah pun dah pesan supaya kita ni hidup, biarlah bersandarkan Quran, sunnah untuk kita rujuk. Apa yang tak ada dalam Al-Quran, kita tak payah buat. Susahlah cakap dengan orang yang bijak pandai ni. Baiduri bukannya orangnya bijak, pandai sangat pun, Bu. Cumanya Baiduri tak berkenan lah dengan bida'ah-bida'ah ambil berkat ni. Nama pun malam berkat. Entah apalah dia nak psycho, tak jemaah ni malam ni untuk dapatkan berkat. Astagfirullahaladzim. Dah Zul. Sekejap. Tasbih ibu lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baiduri. Ya, saya. Umi minta saya maklumkan. Malam ni ada majlis pelantikan. Hah? Majlis pelantikan apa pula? Melayu sejati.
Kenapa Walid nak tekankan alam Melayu? Sejarah Melayu sepatutnya mampu meningkatkan jati diri seorang umat Melayu itu ke arah yang begitu hebat, membanggakan dan sentiasa berjati diri. Apa hebatnya Melayu? Ada 3 unsur yang menjadi tunjang kekuatan sistem pemerintahan Melaka yang kita tahu kegemilangannya. Unsur-unsur itu ialah raja, pembesar dan rakyatnya yang diikat dengan konsep daulat, tulah, taat dan derhaka. Sebab itu Walid nak gabungkan Melayu dan sistem Islam dalam perjuangan kita kali ini. Di manakah kekuatan Melayu itu? Kekuatan Melayu itu pada ketaatan rakyat kepada sultan serta ketaatan sultan kepada Islam dan seluruh sistemnya. Hari ini Walid nak kembalikan puteri-puteri yang dulu menjadi salah satu tunjang perjuangan agama dan bangsa ketika itu. Pelantikan ini berdasarkan sifat-sifat yang ada pada diri orang yang akan Walid pilih nanti. Umi Hafizah sudah tentu permaisurinya. Dewi, Puteri Balkis. Mia, Puteri Jerai. Syira, Tun Tejah. Seri, Tun Fatimah. Dan ketua kepada semua puteri-puteri ini adalah Baiduri sebagai Puteri Gunung Ledang. Kamu Ledang. Kalau ada puteri, dah tentu akan ada putera-puteranya. Amar, Hang Jebat, Sofian, Hang Lekiu, Darmis, Hang Kasturi, Gani, Hang Lekir, dan Hambali sebagai Hang Tuah. Barisan membawa pati, barisan membawa pati. Abi, Datuk Bendahara, Syekh Rahmat, Paduka Kecil, Syekh Amin, Paduka Lipur, dan Syekh Suhaimi, Paduka Bistari, Sarina, Melur, Ketua Dayang-Dayang, dan Walid adalah Sultan Muhammad Mahdi Ilman, Sultan Nusantara abad ini. Daulat Tuanku! Daulat Tuanku! Daulat Tuanku! Walid! Walid! Maaf Walid, kami terjumpa Hasnul dan juga Khatijah berdua-duaan di pondok belakang sana Walid. Syed Yusuf, Syed Kamal, betulkan Walid kalau Walid salah. Di antara hal yang dilarang dalam Islam adalah seorang lelaki berduaan dengan perempuan yang bukan mahram. Betul Walid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah pun bersabda, siapa yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan hari kiamat, maka janganlah berkhalwat dengan seorang wanita tanpa mahram wanita itu. Kerana yang ketiganya daripada mereka adalah syaitan. Dan Walid melarang jemaah Walid
berdua-duaan dengan yang bukan mahram, bukan kerana Walid tak percayakan jemaah Walid, tetapi untuk melindung kamu semua dari godaan syaitan dan perilaku buruk yang bakal menjerat diri kamu sendiri. Ya, salah saya, Walid. Tapi kami memang tak buat apa-apa pun. Sumpah, Walid. Ya, betul, Walid. Kami hanya berjumpa sekejap je, Walid. Tolonglah, Walid. Ini adalah di antara kesalahan besar yang Walid tekankan di dalam jemaah ini. Kerana apa? Kerana apabila kita berdua-duaan dengan yang bukan muhrim kita, maka kita sudah mengikis rasa malu. Padahal malu itu adalah sebahagian daripada iman. Dan asbab merasa malulah kita memiliki perisai untuk melindung diri kita dari melakukan maksiat dan dosa. Jadi di manakah rasa malu dalam diri kamu pada masa itu? Ampunkan saya, Walid. Saya janji saya tak akan buat lagi. Jihad Umar telah menetapkan ini adalah di antara kesalahan yang besar. Apakah hukumannya, Syekh Yusof? Rejam dengan 7 butir batu. Mengapa direjam, Syekh Kamal? Untuk membunuh syaitan yang ada pada mereka, Walid. Syaitan dan iblis sampai kiamat pun tak akan mati. Yang ingin kita bunuh adalah sifat iblis dan syaitan di dalam mereka. Radia. Apakah kami baik? Walid! Walid, ampun Walid. Tolonglah. Salah. Ayah tolong. Ya, Ibu. Ibu tolong. Walid, ampuni kami. Walid, tolong. Ampuni saya. Apakah ayah nak? Mengarut. Betul-betul mengarut. Bu, mengarutlah, Bu. Apa ni? Kalau betul pun budak-budak tu buat salah, ya. Tapi takkanlah sampai nak kena rejam. Itu bukan undang-undang dalam negara kita, Bu. Tapi itu undang-undang Islam. Ada dalam Al-Quran, kan? Ya, betul, Bu. Tapi bukan undang-undang kita untuk menghukum orang sampai macam tu sekali. Yang tu aku tak setuju kalau kau bangkang, Baiduri. Kau sekolah agama, kan? Sampai ke Mesir. Takkanlah kau tak tahu hukum Allah. Walid kan selalu cakap dalam tausiah dia, tak ada hukum lain sebaik hukum Allah. Negara kita negara Islam. Ikutlah cara Islam. Kalaulah Baiduri yang kena macam tu, Bu, macam mana? Ibu reda? Aku reda. Kalau betul kau buat salah. Sebab itulah sekarang ramai orang Islam yang bermahaja lela buat dosa. Sebab tak takut Allah, tak takut hukum Allah. Terlalu liberal. Hukum dunia tak sama dengan hukum Allah. Kalau kita ikut hukum Allah, hukum dalam Al-Quran, siapa yang berani buat maksiat? Imam Taqiyuddin Abi Bakar bin Muhammad mengatakan, hudud boleh mencegah manusia dari berbuat dosa. Dan juga Allah Subhanahu Wa Taala semata boleh menentukan hukumannya, tidak boleh ditambah maupun dikurangkan.
Abi, tapi kita tak ada bukti yang sahih, Abi, yang mengatakan mereka tu berzina. Mereka tu cuma ditangkap berdua-duaan. Maka duduk berdua-duaan itu tak salah. Salah tetap salah, Abi. Cuma kita tak boleh menghukum tanpa ada bukti. Sekarang ni kau nak mengatakan yang hukuman Allah itu salah. Astagfirullahalazim. Bukan itu yang saya maksudkan, Abi. Kamu terlalu taksub dengan hukuman dunia sampai kamu menolak hukuman Allah. Aturan-aturan manusia bukan hanya gagal berkemanusiaan dan berkeadilan. Sebab itu kita pilih hukum Allah. Sebab dialah kebenaran. Sebab itulah dia pemutus yang paling baik. Bukan hukum dunia, Hambali. Islam adalah penyelesaian. Dialah sesuatu yang dapat menyelamat manusia dari kesesaraan. Tak ada salahnya kalau kita nak jalankan Islam secara kafah. Akak bagi lagi malam akak kat dia. Mungkin ada benda lagi yang nak dibincangkan. Melampaulah kak. Siang-siang tak boleh nak bincang ke? Ha? Jangan bagi muka sangat kak. Habis semua malam-malam kita orang diambil. Masa malam je nak bincang. Masa malam je nak bincang. Alasan tu je lah kak. Ni pun satu. Bodoh sangat. Berkorban tak bertempat. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Ya Allah, Tuhanku, bagilah aku kekuatan, Ya Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ya Allah. Tak on lagi ke phone dia ni? Tak habis lagi ke tempoh hukuman? Oh, tolong jangan jadi apa-apa kat dia. Apabila mula ada nafsu untuk bercinta di jihad ummah ini, bermakna akan ada nafsu yang lebih besar lagi. Jika tidak dihalang ataupun dipantau, anak-anak itu akan beralih pandangan cintanya pada duniawi. Mereka tidak akan lagi mengejar Allah. Kerana cinta kepada manusia itu ibarat racun kepada iman. Saya minta maaf, Walid. Saya terlepas pandang. Ketika ini kita berada di medan perang akhir zaman. Seperti yang tertulis di dalam kitab, Dajjal akan turun. Siapa yang pertama akan dimusuhinya? Imam Mahdi. Dia akan berusaha untuk menghancurkan perjuangan. Tetapi dia akan gagal sekiranya umat Muhammad
berpegang teguh kepada perjuangan bersama Imam Mahdi. Tarbiyah mereka supaya mereka tinggalkan cinta terhadap manusia, terutamanya anak-anak muslimat. Walid tidak mahu lihat lagi ada hubungan cinta di kalangan jemaah. Selagi tiada mendapat izin dan restu dari Walid, hubungan itu akan menjadi haram. Ya, Bu. Allah. Maduri, dengarlah cakap Ibu. Ya, kenapa, Bu? Maduri, dah minta izin ke? Ya Allah, Bu. Kenapa semua benda nak kena minta izin dia, Bu? Tak perlulah, Bu. Sekarang ni yang penting, Ibu dah izinkan Baiduri pergi. Lagipun bukan nak pergi mana, Bu. Nak pergi jumpa Ikin kejap je, Bu. Ya Allah, Bu. Penatlah, Bu, dekat dalam ni. Semua benda nak kena minta izin. Itu adab dalam berjemaah. Menghormati pemimpin di dalam jihad ummah ini. Datang sini nak menuntut ilmu kan? Jadi hadam ilmu adab itu betul-betul. Barulah ilmu lain akan menyusul. Kalau setakat ada ilmu semata-mata, iblis pun ada ilmu. Assalamualaikum. Aku baru nak naik bot ni. Kau tunggu dekat seberang ya. Nanti dah sampai aku telefon. Baik. Waalaikumsalam warahmatullahi. Sebesar mana pun sesuatu pokok itu, tetap tidak akan memberi manfaat kepada sesiapa kalau pokok itu tidak menghasilkan buah. Macam ilmu juga. Kalau belajar di seluruh pelosok dunia sekalipun tetapi tidak memberi manfaat kepada sesiapa, sama seperti pokok yang tidak menghasilkan buah. Betulkan saya kalau saya salah? Awak pernah dengar tak tentang sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tidak akan bergeser kedua kaki anak Adam pada hari kiamat sehingga ditanya tentang 4 perkara, iaitu tentang umurnya, untuk apa dihabiskan, masa mudanya, untuk apa digunakan, hartanya didapatkan dari mana dan disalurkan
Sampai mana boleh kakak kubur? Siapa kata? Walid yang kata. Walid kata tak payah pergi kubur. Berhenti. Buang air ni. Korang dah kenapa? Korang ni semua datang sini belajar untuk taat perintah Allah. Kenal Allah. Bukan membelakangkan Allah macam ni. Aku tak membelakangkan Allah. Bersubahat dengan bagi orang minum air mandian ni, kau cakap bukan membelakangkan Allah. Ini perkara-perkara bida'ah, tahu tak? Kat mana keberkatannya mandian ni? Keberkatan semuanya datang daripada Allah. Aku hanya turut perintah Walid saja. Aku ambil kau. Walid lantik aku untuk jadi ketua. Korang ni semua kena dengar dan taat juga cakap aku. Aku cakap buang. Panggil semua ahli karya lelaki sekarang. Datang, turun sini. Pergi aku cakap. Dakwah tanpa poligami tak boleh ke? Kenapa memilih sunnah Rasulullah yang itu sahaja, sedangkan banyak lagi sunnah Rasulullah yang lain? Itu bukan kesalahan atau dosa. Di dalam Al-Quran juga membenarkan poligami tanpa menentukan syarat apa pun, kecuali mampu berlaku adil. Tetapi adil itu kan sangat berat, Umi. Ringan pada mereka yang mempunyai iman yang tinggi dan matlamat berpoligami kerana Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. Berpoligami kerana Allah dan Rasul. Bagi saya mempunyai isteri lebih daripada seorang itu bukan berdakwah. Kecuali sekiranya perempuan yang dinikahi itu benar-benar memerlukan perlindungan. Dalam jihad ummah ini saya tengok berpoligami itu dah macam satu budaya. Poligami itu dakwah hati. Hati suami dan juga hati isteri-isteri. Jihad ummah dakwahnya untuk umat Rasulullah. Bagaimana hendak berdakwah kepada umat Rasulullah kalau diri sendiri belum temui keikhlasan dan keredaan dengan hanya satu ujian, iaitu poligami. Umi tidak pelik kalau Baiduri menolak poligami. Kerana Baiduri belum kenal Allah. Astaghfirullahalazim. Takkan kerana saya tidak setuju dengan poligami, maka saya dianggap tak kenal Allah. Kalau kenal, Baiduri akan yakin bahawa tidak ada apa-apa dalam dunia ini yang milik kita. Semuanya milik Allah. Jika ianya milik Allah, ianya harus dikongsikan. Tak malukah kita menolaknya? Seolah-olah suami kita itu milik abadi kita. Surah An-Nisa ayat 129 mengatakan, dan kamu tidak akan dapat berlaku adil di antara isteri-isteri kamu walaupun kamu sangat ingin berbuat demikian. Kerana itu janganlah kamu terlalu cenderung dengan orang yang kamu cintai sehingga membiarkan yang lain terkuntang-kanting. Bagi saya, banyak lagi cara lain untuk mendidik hati selain daripada berpoligami. Saya cuma khawatir kalau perempuan hanya dijadikan mangsa dalam erti kata berdakwah. Maksud saya, memanipulasikan perempuan atas nama dakwah. Semua dah ada sini. Aku nak sekarang ni, korang bersihkan perigi ni. Buang semua air ada dalam ni. Aku tak nak.
Kamu semua ni takut pada Allah? Ha? Atau nak taat pada perkara-perkara bid'ah ni? Ini bukan bid'ah. Minum air mandian manusia ni yang tak ada keberkatan langsung dalam ni, kau cakap bukan bid'ah. Dalam Al-Quran pun tak mengajar semua benda ni. Rasulullah pun tak mengajar umat dia minum air mandian begini. Buang air ni. Kami mendapatkan berkat dari musyrik kami, bukan orang sembarangan. Kalau kami tak taat pada musyrik kami, pada siapa kami nak taat? Korang semua tak nak buat tak apa. Apa biar aku yang buat sendiri. Hambali. Aku hantar kau belajar bukan menjadi manusia yang bongkak dan angkuh. Saya bukan angkuh, Abi. Saya hanya membetulkan pemahaman yang salah. Siapa kau untuk tentukan betul atau salah? Abi, Al-Kausar itu sungai yang berada di dalam syurga. Seperti kolam yang diperbuat daripada batu permata yang indah lagi cantik. Putihnya lagi putih daripada susu, manisnya lagi manis daripada madu, wanginya lagi wangi daripada kasturi. Itu sungai yang dijanjikan oleh Rasulullah untuk umatnya yang menghuni syurga. Bukan dari air mandian manusia yang dikatakan berkat. Di mana keberkatan itu, ya Abi? Itu pertanyaan orang berilmu tapi tidak ada isinya. Rasulullah mengajar kita tentang syariat. Daripada syariat itu, kita mengenal hukum. Di dalam Al-Quran, tiada hukum dan syariat tentang air mandian manusia. Minum air kaki manusia itu membawa kepada keberkatan. Syariat itu mengajar kita untuk betulkan diri. Tarikat itu mengajar kita untuk mampu membenarkan diri. Hakikat itu mengajar kita untuk berserah diri. Dan makrifat itu mengajar kita untuk mengenali sejatinya diri. Syariat dikerjakan oleh tubuh. Tarikat dikerjakan oleh hati. Hakikat dikerjakan oleh jiwa. Dan makrifat dikerjakan oleh rasa. Apabila kau pilih untuk belajar ilmu syariat yang kau dapat, orang yang hanya beribadat dengan syariat, maka dia akan menyembah kekosongan. Abi, tarikat hakikat makrifat tanpa syariat berarti sebuah kesombongan. Tanpa syariat, kita tak akan mengenal erti pengabdian kita sebagai hamba kepada Allah SWT. Kau balik ni bukan nak ajar aku tentang hukum. Di dalam jihad ummah, ilmu kau ni hanya setitis di lautan yang luas. Jangan sampai setitis ilmu kau tu, kau cipta gelora di lautan yang tenang. Umi Rabiatul! Umi Rabiatul! Kenapa ni? Saya mohon ampun, Umi. Air yang saya perlu masukkan ke dalam perigi untuk malam berkat telah dibuang, Umi. Siapa yang buang? Hambali. Dia kata ini semua bid'ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Walid dah makan? Alhamdulillah. Sudah disurau tadi. Walid, boleh saya bincang sikit pasal Hambali?
Ibu tak rasa muskil langsung. Jadi sekarang ni ibu masih lagi nak cakap yang ajaran Walid itu betul? Ya, betul. Tak ada terpesong. Zikir-zikir yang dibagi pun tak ada yang bercanggah daripada apa yang ada dalam kitab. Jadi, dengan minum air basuhan kaki, mencium kaki, berpoligami walaupun tak mampu, sesuka hati suruh orang bercerai-berai hanya kerana tak nak ikut jemaah, semua tu betul ke, Bu? Kau tahu agama menuntut kita supaya taat pada mursyid. Taat dengan minum air basuhan kaki? Itu semua untuk ambil keberkatan daripada guru kita. Bila kita menuntut ilmu, kita nakkan keberkatan tu sampai pada Allah, pada Rasul. Walid tak pernah paksa minum pun. Kalau kau nak berkat, minum. Kalau tak nak, tak apa. Bu, ya Allah ya Tuhanku, banyak lagi cara untuk kita dapatkan keberkatan tu, Bu. Semua tu bid'ah. Rasulullah sendiri tak pernah menyuruh sahabatnya untuk minum air basuhan kaki. Sedangkan dia boleh lakukan itu, Ibu. Kerana apa? Kerana dia Rasul. Baginda sendiri tak pernah menyuruh umatnya untuk bercerai-berai hanya kerana tidak mempercayai perjuangannya. Tetapi Rasulullah suruh seorang lelaki itu menceraikan isterinya kerana tidak menolak tangan lain yang menyentuhnya. Ibu dan juga jemaah lain. Tu kesnya berbeza, Bu. Macam mana ibu boleh kata tu betul, Bu? Kau jangan nak samakan Walid dengan Rasulullah. Kau tak hidup pun pada zaman tu. Kau tak tahu pun apa yang terjadi pada masa tu. Subhanallah, Bu. Perantaraan kita dengan Allah hanyalah melalui Rasulullah. Mursyid hanyalah untuk membimbing kita untuk mengenal Allah. Tapi bukan sampai kita taksub. Sampai kita hilang kewarasan kita untuk berfikir. Hilang tauhid kita kepada Allah. Tanpa mursyid, macam mana kau nak kenal Allah? Bukankah Walid yang kata, jihad ummah akan menjadi kuat jika ada ketaatan pada mursyidnya? Itu kunci pada perjuangan kita. Tetapi saya tidak yakin pada ketaatan Hambali dan Baiduri. Apa guna ilmu yang tinggi sekiranya ketaatannya berbelah bagi pada kita? Berkemungkinan Baiduri ada di sini bersebab. Was-was itu sifat syaitan. Terlalu awal untuk kita beranggapan begitu. Kita juga tidak boleh terlalu yakin. Ada mata, ada telinga kita pantau. Tidakkah Walid syak apa-apa apabila dia tiba-tiba memilih untuk tinggal di dalam pondok di sini? Sedangkan dia mempunyai kelulusan tinggi dan boleh mendapatkan kerja yang lebih baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya? Pakcik, Walid nak jumpa dengan Baidu.
Lambat ke korang nak dengar arahan aku? Aku sebagai ketua dekat sini hanya sampaikan apa yang Umi cakap. Kalau korang rasa korang tak setuju, korang boleh pergi bantah dekat Umi. Masalahnya, Himat yang teruk kau tolak kat kita orang. Betul? Yang kau tahu, goyang kaki je. Kau dengar sini ya. Kau jangan ingat kau Amirah. Kau boleh mengarah orang macam tu je. Mana khidmat yang kau dah buat? Siapa ketua dekat sini? Siapa yang lantik aku? Oh, so sekarang ni kau nak main-main nama Walid dah. Sebab apa? Sebab kau kesayangan Walid. Kan Umi dah pesan, kita kena dengar cakap ketua. Lagipun, aku ni Puteri Jerai. Kedudukan Puteri Jerai tu paling tinggi antara semua puteri. Tak. Kau salah tu. Puteri Gunung Ledang, tahta dia lagi tinggi daripada kau. Kalau kau tak ada telinga Kau tak pernah dengar. Tak ada telinga. Gaduh-gaduh. Apa ni? Hah? Kenapa sampai nak kena gaduh-gaduh? Jangan nak perasan Tak ada satu puteri pun yang nak berdamping dengan korang. Ralat aku. Suhaimi tak sempat nak tengok jihad Umar ke tempat baru kita. Sebelum ni pun dia yang beria. Bukankah arwah yang bawa Tan Sri berjumpa dengan Walid? Rasa sunyi dia tak ada. Orang yang ada kat dalam mata tak dihargai. Tapi bila orang tu tak ada, baru diingati. Itulah manusia. Macam aku dengan bini aku dulu. Bertentang mata je nak bergaduh. Tapi Abi, kuat juga iman kau Yalah sampai sekarang tak berganti-ganti. Rasanya Walid ada bagi tahu dia akan isikan kekosongan itu. Alhamdulillah, akhirnya. Kena isi cepat tu. Sebab Walid kan dah bagi tahu orang macam kita ni perlu melepaskan stres. Nak pula kita berdakwah sana semari kan? Kamu ni, itu bukan stres, itu keinginan. Faham. Itu wajib. Itulah. Memang kalau boleh kahwin lebih daripada 4 ni, memang Abang Raden lah orang dia, kan? Astaghfirullahalazim, mengarut. Mana ada puteri nak berdampingan dengan kita? Sebab apa? Siapa kita? Hebat sangat ke kita ni? Walid yang cakap. Jadi si Mia tu pun percayalah yang paling tinggi taktanya adalah Puteri Jerai. Sebab apa? Sebab Puteri Jerai itu adalah isteri kepada Sultan. Dia boleh cakap Cik Siti Wang Kembang ni gundik je. Mana aku tak marah? Faham tak? Semua benda ni tak wujud. Mengarut. Kalau tak wujud, kalau mengarut, buat apa Walid nak bagi title puteri tu kat kita orang? Sebab Walid nak didik akhlak korang seperti seorang puteri. Itu metafor. Sebab dia poyo. Belagak kononnya dia ketua kat rumah ni. Dampingan Puteri Jerai. Maka dia boleh bully kita orang semua kat sini, khidmat kat dia seorang. Dah, cukup. Sekarang ni, saya dah tak nak dengar kisah puteri-puteri yang mendongengkan korang semua. Jangan nak perasan kita ni ada dampingan puteri. Kalau betul nak contohi akhlak Fatimah Az-Zahra, Khadijah. Bukan benda-benda mengarut ni semua. Faham? Pertabalan? Ya. Dah tiba masanya kita bawa jemaah kita ke alam Melayu. Malam tu nanti Walid akan tabalkan puteri-puteri, panglima-panglima dan pembesar-pembesar yang Walid dah pilih. Gabungan alam Melayu ni sangat penting untuk kekuatan perjuangan kita. Bukankah sekarang ni kita berada di alam Melayu, Walid? Dinda masih tak faham. Tak mengapa. Persiapkan aja malam bahtera Melayu tu dengan penuh gilang gemilang. Siapkan juga pakaian tradisional Melayu bagi mereka yang akan ditabal. Gabungan alam Melayu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Petang ni saya nak keluar. Jumpa Ustaz ke? Ada benda saya nak bagi tahu dia. Saya pun. Okeylah, kalau macam tu pukul 3 petang ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minggu depan, Rashid akan jumpa dengan Tan Sri untuk membetulkan satu clause dalam agreement. Aku dah bincang dengan lawyer. Bahaya kalau agreement itu dalam clause tak diubah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Radin. Alhamdulillah, Walid. Agreement tinggal satu lagi clause yang kita kena perbetulkan. Sudah tiba masanya untuk kita adakan Malam Bahtera Melayu. Sudah lama Walid tunggu. Beritahu semua para jemaah. Ada nampak Baiduri? Tak ada, Umi. Kalau jumpa dia, suruh dia datang ke Pondok Muslimat. Baik, Umi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Umi. Hamali mana? Hari ni tak ada pula nampak dia, Umi. Kenapa? Ada siapa tahu awak keluar? Tak ada. Okey, jom. Takkan awak tak tahu mana anak pergi? Tak tahu, Umi. Dia tak ada bagi tahu saya pun. Saya ingatkan dia keluar jumpa budak-budak jemaah macam selalu. Dah selalu sangat dia keluar masuk. Dah tak ada adab dalam hidup berjemaah. Memang Walid dah lantik dia jadi amirah untuk anak-anak remaja perempuan dekat sini. Tapi dia kena ingat, dia cuma amirah. Ada pangkat yang lebih tinggi yang dia kena hormati. Ya, Umi. Saya minta maaf. Nanti saya bagi tahu dia. Bagi tahu dekat dia, dia hidup dalam berjemaah. Ada undang-undang dan peraturan yang dia kena ikut. Betul. Jangan sesuka hati langgar adab. Belajar macam mana nak hormat. Jangan sampai saya ambil tindakan. Minta maaf, Umi. Saya sampaikan dekat dia. Kau pergi. Tak hairanlah. Sebenarnya kalau
ajaran sesat ni berleluasa sekarang. Kenapa perkara ni dah berlaku sejak zaman Rasulullah lagi. Masa tu, ada beberapa orang yang mengaku Nabi. Nabi-Nabi palsu ni, dia jadi lebih agresif semasa Nabi wafat dan pada zaman pemerintahan Khalifah Abu Bakar. Waktu itu, ajaran sesat ni untuk menghancurkan agama Islam. Tetapi sekarang ni, kebanyakannya adalah untuk kepentingan diri. Saya hampir lupa tapi saya rasa saya pernah bahas tentang perkara ni dekat universiti dulu. Hamali, ingat tak? Ya, saya ingat Musailamah Al-Azab antara yang terkenal cuba mengaku Nabi dan cuba mencipta Al-Quran pada zaman itu. Walaupun dia dah masuk Islam, tapi dia juga belajar ilmu sihir. Dan dia percaya itu adalah mukjizat. Dia selalu cakap yang dia terima wahyu daripada Allah dan berkongsi wahyu dengan Nabi Muhammad. Musailamah, dia telah mengubah beberapa perkara dalam syariat Islam. Telah menyusun kitab sendiri untuk menandingi Al-Quran. Dia juga telah memerangi Madinah. Persoalannya sekarang ni, apakah tindakan Khalifah Abu Bakar bagi memerangi Nabi-Nabi palsu ini? Khalifah Abu Bakar telah menghantar panglima perangnya iaitu Khalid Al-Walid serta pasukannya untuk menumpaskan Musailamah dan pengikutnya. Khalid Al-Walid kemudian terus ke Yamamah dan berlaku pertempuran yang dipanggil Perang Yamamah. Akhirnya Musailamah Al-Kadzab tewas. Maka oleh itu, apabila kita tahu wujudnya musuh-musuh agama yang hendak merosakkan akidah orang-orang Islam, maka kita wajib memeranginya. Cuma saya hendak
Hello, Assalamualaikum. Astaghfirullahalazim. Cerai? Assalamualaikum anak-anak Walid. Walid datang je ingat Walid lupa. Kau Walid dah janji nak ajar anak-anak Walid ni zikir. Walid, kita orang tunggu Walid daripada petang tadi tau, Walid. Zikir yang sama macam hari tu kan, Walid? Buat permulaan ni, semua orang akan dapat zikir yang sama. Nanti Walid akan tengok apa yang lebih sesuai untuk setiap orang. Sebab setiap orang kesesuaian zikirnya lain-lain. Nak Walid, nak. Baik. Pergi bersiap, pakai wangi-wangi. Sebab masa kita berzikir itulah kita rasa diri kita rapat dengan Allah. Nak menghadap Allah, mestilah cantik-cantik. Wangi-wangi. Kan? Walid, kita nak pergi mana, Walid? Kita nak pergi dari sini ke? Pergi je bersiap. Nanti Walid bawa. Okey. Jom. Kan betul apa yang aku cakap. Bila aku cakap nanti, korang kata apa? Aku ni mulut jahat. Tak masuk akal langsung yang Walid tinggalkan Habibah sebabkan satu benda yang salah kecil sahaja. Ada hikmahnya sebenarnya tu. InsyaAllah. Astaghfirullahalazim. Kenapa, Kak? Kau ni yang takut dengan bayang-bayang kau sendiri kan? Kau tak peduli Bibah kena cerai pun sebenarnya. Kau takut Walid akan menikah lagi. Memang Walid akan menikah lain. Sebab tu dia cari salah Habibah. Masyita, kau ni kenapa? Buruk sangka sungguh kan kau pada Walid? Kalau aku bagi tahu Walid perangai kau ni, kau sekali akan kena cerai tau. Tak payah busuk hatilah, Kak. Kau tu yang kena betulkan hati kau sikit. Suka atau tidak, aku percaya Walid tetap akan cari pengganti Bibah. Dia mampu, zahir dan batin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambali, pergi mana tadi? Umi Hafizah cari. Saya dari belakang rumah tadi dengan jemaah yang lain. Ada sesi buka kitab sikit. Ada apa tu cari saya? Ambali, kumpulkan jemaah-jemaah muslimin. Esok kita ada musakarah untuk Malam Bahtera Melayu lepas subuh. Malam Bahtera Melayu?
Setiap orang yang masuk jemaah ini harus melalui malam zikir. Walid nak tengok tahap kekuatan anak-anak Walid kali ini. Tempat ni banyak malaikat. Kita boleh tengok malaikat, Walid? Bergantung pada khusyuknya zikir anak-anak Walid nanti. Yang penting, Walid nak anak-anak Walid pejamkan mata, bayangkan muka Walid, dan jangan berhenti berzikir selagi Walid tak suruh berhenti. Boleh? Boleh, Walid. Nanti Walid nak tahu apa yang anak-anak Walid dapat melalui zikir ini. Mia. Ya, Walid. Boleh pergi belakang sana, atas batu tu. Baik, Walid. Seri. Ya, Walid. Seri boleh ke sana, di sebelah kanan sikit. Baik, Walid. Syira. Ya, Walid. Syira boleh pergi di sebelah Seri. Baik, Walid. Lia. Ya, Walid. Lia boleh ke hujung sana tu. Boleh, Walid. Benar? Ya, Walid. Mona boleh ke sana. Baik, Walid. Pergi ke sana dan pejamkan mata masing-masing. Ingat pesan Walid? Baik, Walid. Jangan berhenti berzikir selagi Walid tak suruh. Boleh mula berzikir sekarang. Baik, Walid. Fokus dan bayangkan muka Walid. Dewi, macam mana, Walid? Dewi lain. Dewi sangat istimewa. Walid nak Dewi pandang pada mata Walid. Allah utuskan Dewi pada Walid. Sebab batin Dewi dah lama bertaut dengan batin Walid. Allah dah utuskan Walid untuk membimbing Dewi ke syurga. Dewi sayangkan Walid, kan? Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim.
Malam Bahtera Melayu tu apa pula, Abi? Rasanya dah banyak sangat dah benda-benda yang membuatkan jemaah kita terpesong daripada akidah. Sebelum ni malam berkat, ni malam... Kamu tak tahu ke ataupun buat-buat tak tahu? Saya memang tak tahu, Abi. Bertahun saya belajar dekat Yaman tu. Guru-guru saya, Masya Allah, ulama yang hebat-hebat. Tapi mereka tak ajar malam-malam ni semua. Sebab itulah kamu kena belajar. Dekat universiti itu, ilmunya hanya syariat. Tarikat, hakikat dan marifat, kita kena belajar, kena cari sendiri. Sedangkan Nabi Musa mencari Nabi Khidir untuk dapatkan ilmu. Ini kan pula kamu, Hambali. Kau tak boleh samakan guru-guru kau dengan Walid. Tapi rasanya kita kena perbetulkan akidah para jemaah kita ni, Abi. Kau masih buta, Hambali. Buta fikiran kau, perasaan, mata dan hati. Untuk mengenal mursyid yang di dalam kalbunya ada nur yang hak, di mana dia mampu tunjukkan jalan dan sekaligus menjamu nur kau dan Allah terhijab sehingga pandang kamu pada mursyid terbuka. Tapi mursyid itu bukan jubah semata-mata, Abi. Bukan serban yang dililit setinggi menara ataupun langkah beribu ke rumah Allah. Itu kerana kau melihat dengan mata kasar, bukan dengan hati. Bukankah adab bertemu dengan mursyid itu membawa kerendahan hati dan kekosongan? Bukan angan-angan kau yang tidak sesuai dengan zahir itu sehingga menutup hijab kalbu. Tapi apa yang kau dapat tak sama dengan apa yang kamu mampu capai dengan akal. Assalamualaikum. Hello? Awak kat mana? Awak datang sekarang? Awak dekat mana? Saya dekat gua belakang. Walid buat apa? Awak datang je lah dulu, cepat. Ayolah, saya datang sekarang. Saya minta diri dulu. Abi, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak. Macam mana ni? Awak. Jangan. Kita kena sabar, okey? Kita kena kumpul bukti yang banyak lagi. Nak sabar apa lagi? Dah teruk sangat dah tu. Ya, saya tahu. Tapi kita tak boleh halang dengan cara macam ni. Astaghfirullahalazim. Jemaah dah sesat jauh dah, Bu. Tolonglah, Bu. Tolonglah percaya cakap Baiduri kali ni. Guru jenis apa, Bu? Kalau sampai buat perkara terkutuk dekat budak-budak yang datang sini nak belajar agama, nakkan bimbingan. Guru jenis apa, Bu? Fitnah. Takkan sampai jadi macam tu. Ya Allah, bukan fitnah, Bu. Baiduri tengok dengan mata Baiduri sendiri, Hambali saksi. Baiduri tak boleh diamkan diri lagi dah, Bu. Baiduri nak buat apa? Jangan buat macam-macam. Ibu masih lagi nak pertahankan tok guru ibu yang sesat tu ke? Ibu tak nak apa-apa jadi dekat anak ibu. Baiduri perempuan.
Apa yang Baiduri boleh buat seorang-seorang? Ibu percaya cakap Baiduri pun dah cukup dah, Bu. Ibu, Baiduri datang sini. Sanggup duduk dekat sini sebab Baiduri nak buktikan dekat ibu, nak tunjukkan dekat ibu. Yang selama ni Tok Guru yang ibu sanjung-sanjung tu sesat, Bu, sesat. Baiduri tak akan diamkan diri lagi dah, Bu. Apa yang diorang buat tu dah melampau sangat, Bu. Dia hancurkan masa depan budak-budak tu hanya kerana nafsu. Tu bukan mursyid, Bu. Tu setan. Bib. Kau nak ke mana ni? Apa lagi yang tak puas hati? Abi, jangan mudah terpengaruh dengan musyiat syaitan. Memang Walid boleh jadikan diorang tu hamba. Tapi Walid tak boleh menghalalkan apa yang dah diharapkan oleh Allah. Nabi Musa belajar dengan Nabi Khidir. Untuk belajar bukan untuk berbalah. Tapi belajar untuk diam. Mana mungkin saya nak mendiamkan diri di atas kemungkaran. Besi yang tajam kalau diasah walaupun sakit, tetap diasah juga. Simpan ilmu kau dulu. Belajar adab. Baru dapat mampu seimbangkan dengan iman kau tu. Duduk dalam jemaah ni, kita ni ibarat secangkir cawan yang kosong. Supaya Allah boleh tuangkan kefahaman agama untuk engkau ke dalam cawan tu. Abi kena betulkan akidah Walid. Kalau Abi sayangkan jemaah ni. Kalau tak, saya rasa lebih baik Abi keluar terus daripada jemaah ni. Rasulullah mengajar kita tentang agama bukan daripada hati dan nafsu semata-mata. Tapi Rasulullah mengajar kita tentang syariat. Abi kena berpegang dengan syariat itu. Kau jangan nak ajar aku, Amali. Jangan nak ajar aku. Aku lebih kenal Allah dulu daripada kau. Ilmu kau ni hanya sebutir debu yang paling kecil yang berterbangan di padang pasir. Debu-debu yang kau layangku belum terbentuk jadi belian lagi. Jadi jangan perbetulkan aku dan menyalahkan apa yang kau tak pasti. Jangan sombong dan angkuh dengan ilmu yang kau ada, Amali. Hendaklah ada di antara kalian segolongan umat yang menyeru kebaikan Islam serta melakukan amal makruf nahi mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Surah Al-Imran ayat 104. Ini menunjukkan Allah menyeru bukan saja kaum muslimin, tetapi sesiapa saja umat Rasulullah, termasuklah muslimat. Dari awal zaman Rasulullah lagi, muslimah terlibat secara aktif dalam kegiatan dakwah bersama umat-umat Islam yang lain bagi melakukan transformasi sosial, mengubah masyarakat jahiliah menjadi masyarakat Islam sehingga wujudnya masyarakat Islam di Madinah. Pada zaman Khulafa Al-Rashidin dan Khalifah sesudahnya, peranan wanita Islam dalam kehidupan dan dalam politik juga besar. Bahkan dalam aktiviti amal makruf nahi mungkar, bahkan aktiviti jihad. Itulah peranan awak semua di dalam jihad ummah. Alhamdulillah. Abi dah sampaikan pada Walid semua impian hamba ni. Jihad ummah memang memerlukan
seorang yang mampu menjadi ejen penyebar risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mampu memberi penekanan kepada ummah bahawa Islam adalah ajaran yang memberikan keharmonian, bukannya ke arah perpecahan. Dan Walid mahukan Hambali menggantikan Walid satu hari nanti. Masih terlalu awal untuk kita bercakap soal tu, Walid. Dan ilmu saya ni tak setinggi mana untuk berada di tempat tu. Tugas saya hanyalah untuk memperjuangkan jihad ummah, bukan untuk kuasa semata-mata. Dan Walid, saya cuma... Walid faham. Hambali masih muda. Darah masih bergelora. Cuma Walid nak ingatkan, ada 3 perkara yang boleh membinasakan manusia. Kesombongan, keserakahan, dan iri hati. Kesombongan boleh merosakkan agama, kerana itulah iblis dikutuk. Keserakahan, musuh dari diri sendiri. Dan kerana itulah Adam dikeluarkan dari syurga. Dan iri hati, permulaan pada kejahatan. Dan dari sifat itulah Qabil membunuh Habil. Maaf Umi, kalau saya nak tanya sikit. Khadijah binti Khuwailid radhiyallahu anhu. Beliau sentiasa mendampingi dan menyemarakkan semangat perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada juga Sumayyah binti Khubat. Dia adalah seorang syahidah yang pertama. Ada Asma binti Abu Bakar. Dia yang membuka jalan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga ayahnya ketika mereka berhijrah ke Madinah. Ada Asma binti Yazid. Dia adalah seorang pemidato yang hebat, mewakili wanita dalam majlis-majlis syura. Ada juga Khawlah binti Malik bin Sa'labah. Dia tidak teragak-agak untuk membetulkan Amirul Mukminin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anha. Mereka ini semua adalah pejuang agama ketika zaman itu. Jadi apa agaknya perjuangan wanita yang ditekankan di dalam jihad ummah ini, Umi? Seorang wanita mempunyai tanggungjawab yang utama sebagai Ummah Ar-Rabah Al-Bait, ibu dan juga pengurus rumah suaminya. Peranan ibu merupakan peranan politik yang sangat strategik. Jika dia menjalankan peranan dia dengan baik, maka akan lahirlah generasi yang berkualiti unggul yang akan menjadi pejuang Islam. Maka membina wanita Islam merupakan salah satu aktiviti dakwah. Jadi sekiranya kalau ada salah seorang daripada anak Umi dalam jemaah yang khalifahnya tersebut menetapkan suatu peraturan yang menyalahi hukum syariah atau ada keperluan untuk jemaah yang terlepas daripada khalifah tersebut, maka wajib ataupun tidak untuk kita muhasabah khalifah itu supaya dia memperbaiki kesilapan tersebut. Pernah berlaku pada satu kepimpinan Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anha. Khawlah binti Hakim memprotes dasar Khalifah Umar yang menentukan sejumlah mahar yang tinggi terhadap wanita kerana tingginya mahar wanita ditetapkan pada zaman itu. Kemudian Khalifah Umar menyedari kesilapannya dan dengan segera menarik balik keputusannya. Kemudian Khalifah Umar berkata wanita ini benar dan Umar yang salah. Jadi bolehkah Umi
seorang isteri atau anak perempuan Waraqbah Al-Bait untuk memperbetulkan perjuangan suaminya yang lari dari syariah Islam demi dakwah. Saya nak kembalikan awak semua kepada Alif Mim Sin. Alif itu tauhid, ihsan, mim itu mahabbah. Akhlak dan sin itu kesejahteraan. Inilah kunci kebangkitan umat Muhammad berdasarkan 3 nabi, iaitu Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad dan Nabi Sulaiman. Dan kenapa 3 nabi? Alif simbol kepada Nabi Ibrahim AS. Simbol ketauhidan iaitu ilmu berasaskan ilmu. Yang mana berasaskan ilmu dan ihsan. Keyakinan dan keleburan diri pada Allah sepenuhnya. Kalau yakin saja atas ilmu sangat bahaya. Kerana kita akan merasa kitalah yang paling yakin pada Allah. Ilmu itu hanyalah maklumat. Tauhid kalau kuat, menyinarlah cahaya, maka timbullah akhlak Muhammad. Mim itu tadi. Kita ada ilmu, ada ihsan, maka akan berakhlaklah kita dengan baiknya sesama manusia. Akhlak itu pada keluarga, pada sahabat, pada sekeliling kita. Dan itu adalah etika Nabi Muhammad kita. Tauhid saja tak cukup kalau tak beretika Muhammad. Kerohanian ada, tapi tak berkembang dalam etika kehidupan. Akhlak Muhammad adalah akhlak kehambaan. Kita ada alif, mim, maka lahirlah sin. Lahirlah pula sesama manusia yang boleh membina peradaban. Sulaimaniyah. Kalau manusia tidak terbina dari tauhid dan akhlak yang betul, maka tak guna jadinya. Kalau manusia tak bagus, maka akan hancurlah sebuah peradaban. Iman adalah alif, tauhid adalah akhlak, dan mim adalah kesejahteraan. Untuk mencapai ketauhidan pada Allah dengan sifat Muhammadiyah dan peradabannya Sulaimaniyah, tidak ada seorang manusia pun yang mampu berjalan sendiri. Sedangkan Nabi Musa bersusah payah menuntut ilmu dengan Nabi Khidir semata-mata untuk mengenal Allah. Cahaya di atas cahaya. Nur Muhammad hanya boleh diperolehi oleh orang-orang sufi yang hak, arif billah atau awliya Allah. Alif, Mim, Sin. Apa yang cuba disampaikan oleh anak kamu, Abi? Saya pun tak tahu, Walid. Tak pernah anak saya cerita tentang perkara itu. Jangan sampai Hambali menyimpangkan pemikiran para jemaah kita. Apa yang dia nak sampaikan, mesti selari. Dia tak boleh sesuka hati menyampaikan apa yang Walid tak ajar. Betul, Walid. Kita tak nak ilmu kita tersasar dengan matlamat di jihad ummah ini. Nanti saya cakap dengan anak saya. Bukan sekadar bercakap aja, Abi. Anak kamu kena faham erti perjuangan kita dahulu. Baik, Walid. Bahaya kita jumpa terang-terang macam ni. Terlalu banyak mata memandang. Saya pun rasa ada yang dah mula suspek. Saya rasa ada banyak benda yang saya nak cerita dengan awak. Saya pun. Tapi itulah saya takut. Lagi lama kita biarkan perkara ini terjadi,
Lagi banyak dosa yang kita buat. Yelah, macam kita ni bersubahat pula. Esok kita jumpa Ustaz. Pukul berapa? 11 pagi. Tapi biar saya keluar dulu. Awak keluar kemudian. Hati-hati ya. Okey. Tolong jangan ceraikan saya. Apa boleh? Saya minta maaf boleh. Tolonglah, saya janji boleh. Saya tak akan buat lagi. Tolong jangan ceraikan saya. Saya dah tak ada sesiapa Walid. Saya ada Walid je. Saya nak hidup dengan Walid. Saya sayang Walid. Walid dah buat keputusan. Tolonglah Walid. Saya tak ada siapa-siapa. Saya ada Walid je. Saya nak hidup dengan Walid je. Kamu dah tak boleh tinggal lagi di jihad Umar ini. Keluarlah. Dan pergi. Cari kehidupan baru. Dan kamu tak dibenarkan berjumpa dengan anak ataupun membawa anak kamu keluar dari sini. Mulai dari hari ini, kamu bukan lagi jemaah di sini. Keluar. Walid. Kalau Walid nak ceraikan saya terima Walid. Tapi tolong Walid. Jangan ambil anak saya, Walid, tolong. Saya tak boleh kalau tak ada anak saya, Walid, tolong. Kalau seorang ibu sanggup melanggar aturan Allah, bagaimana dia nak mendidik anaknya supaya menjadi taat? Tolong. Umi! Umi, tolonglah, tolong. Umi, tolong. Tolong, saya akan pergi dari sini, Umi. Tolong bagi anak saya, Umi. Umi, saya tak ada siapa-siapa. Saya perlukan anak saya, Umi. Tolong. Keluar dari sini, Habibah. Tolong bagi anak saya akan pergi. Hantar dia ke seberang sekarang. Walid. Tolonglah jaga anak saya. Allah! Astagfirullahalazim. Apa ni? Lepaskan dia. Lepas. Sabar Kak, sabar. Kenapa? Tak apa Kak. Tak apa. Sekarang ni, yang ni biar saya yang uruskan. Akak masuk dulu. Saya yang hantar Kak ni pergi jeti. Tak apa Kak, sabar. Kak, sabar Kak. Ceraikan aku. Ceraikanlah aku dan anak aku je. Dia ambil anak aku. Dia binatang. Kejam berkhianat. Aku tahu dia memang sengaja hantar aku pergi labuan. Aku memang sama keluarga aku semua nak ikut dia. Ini balasan dia ke aku, ya Allah. Saya faham. Macam ni. Macam ni, akak sabar dulu. Nanti baru akak tuntut anak akak. Yang paling penting sekarang ni akak keluar dulu daripada sini. Sekarang benda tengah panas. Nanti baru akak cari lawyer. Nak tuntut apa? Kita orang nikah pun tak berdaftar. Kahwin muta'ah. Nak tuntut apa? Astagfirullahalazim. Seorang Muslim itu adalah mereka yang membuatkan Muslim yang lain berasa selamat dari kejahatan lidahnya dan juga tangannya. Faham tak? Mulai hari ini, Walid haramkan isteri-isteri Walid untuk melayan Habibah kerana sifat dan akhlaknya telah melampaui batas
hingga boleh memecah belahkan jemaah di dalam jihad ummah ini. Walid tak benarkan Habibah dekat dengan anak. Kerana isteri yang durhaka tidak layak membesarkan anaknya dengan sifat dan akhlak pribadinya yang buruk. Pastikan Masyita, ini amanat dari Walid. Bida'ah, Abi. Semua yang dilakukan oleh jihad ummah ni dah jauh terpesong dah daripada Al-Quran dan Sunnah. Saya tak boleh membiarkannya. Kalau saya biarkan, maksudnya saya pun dah bersubahat, Abi. Saya nak betulkan tali bida'ah ni yang dah tersimpul supaya kembali semula ke jalan Allah. Walid lantik kau tu jadi amir tu jemaah-jemaah tu untuk bantu mereka dekat pada Allah. Bukannya buat orang tu semua lari fikir daripada kesombongan ilmu kau tu. Demi Allah, Abi, tidak rasa sedikit pun saya rasa sombong dengan ilmu saya yang tak seberapa ni, Abi. Niat saya hanya satu. Saya nak betulkan balik jemaah yang dah terpesong, lari sangat daripada akidah ni. Bertahun aku dalam jemaah ni. Patutnya kau balik, kau bantu aku untuk bina empire ni. Bukannya musnahkan. Kalau Walid hilang kepercayaan pada kau, maknanya dia hilang kepercayaan pada aku. Abi, saya yakin Abi mampu pimpin empire ni. Dan saya akan bersama-sama dengan Abi. Tapi Abi, sebelum kita nak bina empire ni, kita kena betulkan dulu tiang-tiang syariat. Mengabdikan diri kepada Allah. Berlandaskan Al-Quran dan Sunnah. Kita hancurkan bina'ah ni. Sebelum bina'ah ni yang menghancurkan empire kita. Baiduri pergi mana ni? Ya Allah, kau selamatkanlah anak aku, ya Allah. Kau selamatkanlah anak aku, ya Allah. Walid.
Saya pun tak tahu macam mana nak cakap dengan anak saya lagi tu. Bila dia merasa ilmu dia lebih, senang besar kepala. Baiduri pun seberang. Mereka ada hubungan ke? Tak mungkin, Walid. Kita mana tahu. Mungkin mereka ada hubungan di belakang kita. Masih ada masa untuk siasat dan halak. Saya berhak marah dia, Umi. Saya kan Amirah. Saya ketua. Diorang tu patutnya dengar cakap saya. Selain dari itu? Apa? Selain dari ketua dalam pondok tu? Saya isteri batin Walid. Sejak bila? Sejak awal saya masuk sini. Walid cakap saya ada peranan dalam dakwah Walid. Jadi saya kena nikah batin dengan Walid supaya saya dapat bantu Walid untuk berdakwah. Siapa lagi yang tahu perkara ni? Tak ada siapa yang tahu. Walid suruh saya rahsiakan. Saya bagi tahu Umi supaya Umi tahu yang saya pun ada hak dalam dakwah Walid terhadap jihad ummah ni. Aisyah tu tak sampai 2 tahun. Kau nak ngandung lagi? Tak boleh ke merancang? Nanti kau juga yang bising kena jaga. Tanyalah Walid. Walid yang nak. Aku bagi aja. Walid kata lagi ramai anak, lagi bagus. Sebab budak-budak ni lah akan menjadi pewaris pada perjuangan dakwah Walid. Nak bagi pun agak-agak lah. Anak bibah tu pun berderet. Berapa ramai lagi anak yang kau nak ni? Lagi baik ada daripada tak ada langsung kan? Apa ni? Kau pilih aku mandul. Betul lah apa aku cakap. Sementara aku boleh bagi zuriat dan itu yang Walid nak daripada aku. Apa masalah kau nak sekat-sekat aku mengandung? Kau dengki ke, Kak? Aku tak ada masa nak dengki. Lantaklah. Beranaklah banyak-banyak. Lepas ni aku tak nak dengar kau mengeluh. Penatlah. Kau hadap jaga anak-anak tu sampai kau mati. Dewi boleh cakap dengan Umi. Apa saja yang Dewi cakap akan jadi rahsia antara Dewi dengan Umi. Dewi cakap je. Anggap Umi ni macam mak Dewi. Walid ada buat sesuatu dekat Dewi? Tak, Umi. Walid baik. Walid macam ayah Dewi sendirilah. Walid jaga kita orang semua macam anak dia. Tak lebih dari itu pun. Tak pernah sesekali pun Walid buat benda tak baik kat kita orang semua. Betul ni? Kalau Dewi bohong Umi, sama macam Dewi bohong mak Dewi. Berdosa tau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dalam jihad ummah ini, pernikahan sesama jemaah memang sangat digalakkan untuk kelangsungan para jemaah. Walaupun selalunya Walid yang membuat pilihan siapa yang nak dijodohkan. Tapi Walid nak tanya Hambali. Kalau-kalau Hambali dah ada pilihan hati. Belum lagi, Walid. Buat masa sekarang ni, saya lagi fokus untuk utamakan dakwah. Perkahwinan juga adalah satu ibadah kalau kita buat kerana Allah. Dengan berkahwin, kita akan meramaikan lagi umat Nabi Muhammad. Dan kekuatan umat Islam itu sendiri. Jadi sebab itulah dalam jemaah ini digalakkan berpoligami, Walid. Hambali tahu kan berapa ramai jemaah perempuan yang dibuang keluarga, diceraikan, liar,
Mereka perlukan perlindungan. Wali poligamikan mereka untuk melindungi mereka. Dan itu adalah ujian buat mereka semua. Ujian yang besar untuk mereka. Bukan senang nak hidup dalam poligami. Apa ujian yang paling besar untuk umat manusia? Hati, kan? Bila kita berkehendakkan Allah, kita harus hadap Allah dengan hati yang bersih. Para jemaah perempuan ni diuji hatinya dengan keikhlasan, kesabaran, redaan. Bila mereka lalui semua tu, baru senang untuk mereka rapat dengan Allah. Kalau jemaah perempuan berpoligami diuji dengan hati. Kalau jemaah lelaki berpoligami diuji dengan apa, Wali? Sekarang ni saya nak awak kumpulkan semua jemaah perempuan dan jumpa saya dekat belakang. Belakang mana? Tempat korang selalu berzikir itulah. Dah, pergi kumpulkan sekarang. Cepat. Kumpulkan jemaah lelaki dan ahli hikmat. Saya nak jumpa. Semua? Semua di bawah saya. Baik. Saya tunggu di belakang pondok rimba. Baik. Perempuan adalah ratu dan dia memiliki mahkota. Apakah itu mahkotanya seorang perempuan? Apabila dia ada rasa malu. Rasa malu itulah yang menjadikan dirinya seorang yang terhormat, dimuliakan. Tapi bagaimana pula seorang perempuan itu hendak menjadikan dirinya seorang yang terhormat, dimuliakan? Adakah dengan merelakan diri kita untuk menjadi alatan dipergunakan hanya atas nama agama yang tidak menjanjikan apa-apa untuk perempuan itu? Allah dah menyediakan syurga buat mereka yang taat kepada Allah. Rasulullah SAW pernah bersabda, ketahuilah, setiap kalian semua adalah seorang pemimpin. Dan setiap pemimpin itu bertanggungjawab ke atas rakyatnya. Seorang lelaki itu bertanggungjawab ke atas ahli keluarganya. Dan dia bertanggungjawab ke atas mereka semua. Kita ni hidup, kita nakkan keberkatan daripada Allah. Jadi kita ikut perintah Allah. Kita tak perlu perantaraan untuk kita nak masuk syurga. Cukup dengan hanya kita mentaati Allah dan juga Rasul. Seorang wanita juga adalah seorang pemimpin ke atas rumah suaminya dan anak-anaknya. Dan dia bertanggungjawab ke atas mereka semua. Seorang hamba adalah pemimpin ke atas harta tuannya dan dia bertanggungjawab ke atas harta tersebut. Kamu semua ini adalah seorang pemimpin, bertanggungjawab ke atas jihad ummah. Jadi apakah tanggungjawab kamu semua? Kamu semua adalah lelaki kawam. Apakah lelaki kawam itu? Lelaki kawam itu adalah wali yang mampu melindungi keselamatan dan maruah ahli keluarganya serta lingkungan yang berada di tanggungjawabnya. Jika tanggungjawab kewalian itu tidak mampu ditanggung mengikut hukum syarah, maka tanggungjawab kewalian itu akan berpindah kepada wali yang lain mengikut asabah. Wahai ahli kitab, janganlah kamu melampau-lampau dalam agama kamu secara yang tidak benar. Dan janganlah kamu menurut hawa nafsu sesuatu kaum yang telah sesat sebelum ini dan telah menyesatkan banyak manusia dan juga sekarang. Mereka yang telah sesat jauh dari jalan yang betul. Surah Al-Ma'idah ayat 5. Apakah seorang perempuan itu hanya akan dipandang oleh Allah apabila kita rela hidup berpoligami? Merelakan hidup kita menjadikan permainan dicaturkan oleh lelaki? Apakah peranan kita sebagai seorang perempuan hanya untuk menjadi pemuas nafsu lelaki? Sebenarnya korang yang merelakan diri untuk diperalatkan sebab korang terlalu percaya, terlalu taksub. Kerana apa? Kerana korang tak ada ilmu agama. Sebab tu korang mudah untuk dikuasai.
Mana pergi semua orang? Kak Lah. Ya Umi Rabiatul. Mana pergi jemaah perempuan semua? Saya tak tahu. Saya pun tengah cari Farah ni. Walid. Mana yang lain? Senyap je. Semua ada perjumpaan dengan Baiduri, Walid? Perjumpaan? Ya. Baiduri minta kumpulkan semua jemaah perempuan. Diorang nak jumpa dekat belakang. Kenapa Dewi tak pergi? Kan Walid nak jumpa Dewi, mestilah Walid lagi penting. Hindu. Walid nak Dewi boleh? Perempuan, kalau tak ada maruah, lebih baik kita tak payah jadi perempuan. Harga diri kita adalah maruah kita. Allah dah berikan kita akal fikiran untuk kita berfikir secara waras. Malahan Allah dah turunkan banyak ayat-ayat Quran mengenai perempuan. Macam mana Allah meletakkan perempuan ini di tempat yang sangat istimewa, sangat tinggi. Tapi sayang sebab kita perempuan, kita sendiri yang menghancurkan maruah kita sendiri. Jadi saya minta tolong sangat-sangat. Jangan bagi mereka ambil kesempatan dekat atas kita dan menghancurkan maruah kita. Pertemuan kita adalah rahsia. Dan saya harap sangat-sangat apa yang saya cakapkan hari ini dapat membuatkan korang untuk berfikir dengan lebih waras. Terima kasih. Dah boleh balik pondok ke? Malam ni ada perjumpaan dengan Umi kan? Yelah, mesti ada apa-apa. Kau rasa? Ada yang nak dapat jodoh tak? Apa kau ni? Seronok. Korang memang seronok kan? Berbakti jadi hamba. Saya ada sedikit pengumuman. Khamis malam Jumaat ni akan ada malam Bahtera Melayu. Di mana pakaian yang akan dipakai pada malam tersebut telah pun ditentukan oleh Walid. Jadi saya nak minta ahli jemaah semua datang jumpa saya untuk dapatkan pakaian tersebutlah. InsyaAllah. Jazakallah khair. Baju-baju ni dipakai pada malam Bahtera Melayu nanti. Semua perlu bersiap seperti menghadiri pertabalan. Kerana akan diadakan pertabalan bagi puteri-puteri yang terpilih. Syirah. Mia. Dewi. Amira. Baiduri.
Aku harap malam tu nanti Walid akan tabalkan aku jadi puteri Zerai. Kau ingat pertabalan dorangnya ni beza sangat Ha? Engkau pun masalah engkau. Kalau dah Walid yang buat pertabalan tu, kalau kau tak puas hati kau tanya dia. Asal kain aku ni hitam? Wih, tukar Umi. Tak ada maknanya. Mana boleh suka-suka nak tukar. Kan Umi dah kata, ada sebab kenapa warna-warni diberikan kepada kita. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله ما شاء الله. Walid, Zah uzur. Zah tak boleh nak pergi surau. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasanya jihad Ummah bercahaya malam tadi disebabkan bacaan Al-Quran awak yang sangat merdu. Masya Allah, tabarakallah. Adakah ini satu pujian atau apa agaknya ya? Terserah. Saya cuma cakap ikhlas daripada hati. Kerana Allah. Saya juga terima ini sebagai satu ucapan kekaguman awak pada kurniaan Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cintakah, cintakah, cinta bersemi. Dia-diakah mungkin di hati. Panahan terpaksi, ku tangkap cinta suci. Asmaramu harum bagaikan kasturi. Cintakah, cinta bersemi. Kaukah mentari, hadirmu mengakhiri deritaku ini. Astaghfirullahalazim. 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 Bajuri apa ni? Astaghfirullahalazim.
awak ni aku malam ni pasal nak pakai baju panglima zaman-zaman dulu. Style kan. Saya pun tak sabar ni. Untung kan siapa yang Walid pilih untuk jadi puteri tu. Pakaian dia mesti cantik-cantik kan? Tapi Umi kata siapa yang terpilih tu kalau perangai tak senonoh, amal tak buat, adab kita dilanggarnya, Walid akan lucutkan puteri dia tu. Malam berkat, malam suci ni, malam Bahtera Melayu untuk apa pula ni? Walid kan dah lama nak gabungkan Melayu dengan Islam. Walid kata kena ada puteri-puteri, barulah gabungan ni jadi lebih kuat. Puteri-puteri? Takkanlah jemaah-jemaah perempuan ni nak dijadikan puteri? Walid yang kata, manalah aku tahu. Dulu tak ramai jemaah wanita dekat sini. Sekarang Walid kata puteri-puteri semua dah turun. Itulah sebab Walid nak gabungkan. Itulah orang kita, orang Melayu. Mudah sangat terpengaruh bila menggunakan agama. Kau kan dah dilantik jadi hang tua. Malam nanti kau nak ditabalkan. Ya, betul. Korang ni bangang ke apa? Takkan tak ada seorang pun nampak mana dia pergi? Mana tahu. Maaf. Kita orang tak jaga dia. Nanti satu, muka kita orang ni bukan muka pengawal. Nak tengok orang keluar masuk 24 jam. Kita orang padahal kita orang lah. Betul. Sayang-sayang Dewi kan? Pergilah cari dia sendiri. Biadab. Main keluar masuk ikut suka dia je. Dia ni memang dah melampau tahu tak? Waktu Dewi. Ada orang cari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau pergi mana? Khidmat. Kenapa? Khidmat siapa? Alhamdulillah, syukur Kak Bibah. Allah pemudahkan urusan akak. Orang tak aniaya, Allah akan bantu Kak insya-Allah. Tak apa. Sekarang ni akak mulakan je hidup yang baru. Akak lupakan semua. Yang penting adalah masa depan akak. Ya, saya kat sini lagi. Tak apa. Kunci tu akak letak je dekat tempat yang saya dah tunjuk dekat akak hari tu. Nanti saya balik, saya ambil. Okey Kak, insya-Allah doakan saya. Amali. Kita orang dah tahu dah apa yang kau perjuangkan selama ni. Maksudnya? Sebenarnya Amali, betul apa yang kau cakap selama ni. Memang ada yang tak kena dalam jihad rumah ni. Alhamdulillah. Allah dah campakkan taufik dan hidayah. Campakkan pada mata dan hati korang semua. Tapi yang penting Amali, kita orang bersama kau Amali. Tapi jangan lupa sahabat-sahabat kita yang lain ni. Kita betulkan akidah dia orang sekali. InsyaAllah. Kita bersama-sama. Baiduri tahu apa kelebihan Baiduri. Saya tak ada apa-apa keistimewaan. Salah tu. Baiduri berpotensi menjadi pemimpin muslimah. Tapi ilmu saya masih cetek.
Saya rasa saya belum mampu lagi, Walid. Menjadi pemimpin tak perlu ilmu yang tinggi pun sebenarnya. Cukup sekadar meyakini apa yang dia perjuangkan dan apa matlamat kepimpinannya. Baiduri belajar jauh-jauh. Bila balik sini, amalkanlah ilmu tu sebaiknya. Cuma itulah, orang yang mendapat hikmah, dia mampu mendapat kebenaran daripada orang walaupun dari pembohong. Mampu belajar kebaikan meskipun dari orang yang jahat. Tetapi orang yang mendapat ilmu tetapi tidak mendapat hikmah, orang-orang ini hanya akan mendapat kebaikan melalui orang yang dianggap baik. Belajar dari orang yang dianggap alim. Tetapi orang-orang ini tidak akan mendapat kebijaksanaan yang melebihi dari orang yang mendapat hikmah. Sebab itu Al-Quran ada mengatakan, barang sesiapa yang mendapat al-hikmah, dia mendapat anugerah yang besar. Walid bersedia memimpin Baiduri supaya satu hari nanti Baiduri boleh menggantikan tempat Umi Hafizah ataupun Umi Rabiatul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Makin lama saya tinggal dekat jihad Ummah ni, saya makin takut, Umi. Kenapa takut? Takut dengan Allah. Barang siapa di antara kalian yang diam apabila tahu kebenaran, dia adalah syaitan bisu. Dulu masa Baiduri belajar, guru Baiduri ada mengatakan yang kalau kita tolong perbuatan maksiat itu juga adalah maksiat ni. Awak nak kata jihad Ummah ni tempat maksiat? Tak. Bukan tu maksud saya. Perjuangan jihad Ummah itu murni. Tapi mungkin caranya saya kurang faham. Ataupun saya kurang ilmu agama. Tapi saya suka perjuangan ni. Baru tadi awak cakap, membantu perbuatan maksiat adalah maksiat. Jadi sekarang ni, di mana maksiatnya jihad Ummah ini? Saya rasa Umi lebih faham. Sebab Umi dah bertahun-tahun dekat sini. Saya masih baru. Ilmu pun tidaklah sebesar mana. Dan mungkin kefahaman saya tentang maksiat itu berbeza berbanding dengan orang yang melaluinya. Ataupun mungkin maksiat bagi saya tapi bukan bagi mereka. Kita jangan lihat seperti mata lalat. Kalau kita jadi mata lalat, maka yang dihurung lalat adalah najis. Jadi najislah yang kita lihat. Barang siapa yang melihat akan kemungkaran, haruslah mereka menepis dengan tangannya. Jikalau tidak mampu, maka dengan lisannya. Jika tidak mampu lagi, maka dengan hatinya. Sesungguhnya itu adalah selemah-lemah iman, Umi. Kita tengok apa yang akan jadi malam ni. Kalau malam ni Walid putuskan abang menikah macam mana? Awas ni tahu kan, itu bukan pilihan abang. Tapi abang boleh je kan bagi tahu Walid awal-awal yang abang tak nak.
Mana ada seorang murid membantah mursyidnya. Tak. Saya doakan malam ni bukan abang yang pilih. Awak lupa ke ajaran Walid? Ha? Dah terlalu lama awak berada di dalam tempat yang selesa. Sampai awak lupa erti keredaan. Macam mana nak jadi hafizah? Rabiatul. Kalau tak mampu taat pada Allah. Siapa pilihan Walid itu adalah pilihan Allah dan Rasul. Kita tak mampu menolak perintah Allah dan Rasul kan? Awak tahu siapa Walid? Walid bukan saja seorang mursyid, tapi dia utusan Allah di akhir zaman. Kalau pilih abang, itu pilihan dia. Pasti ada sebabnya. Dan secara tidak langsung, Allah dan Rasul bagi hadiah makam ketaatan dan keredaan. Awak juga akan dinaikkan makamnya. Tahu tak, Ina? Itu janji Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak tahu apa yang jadi malam ni? Jadi apa? Saya dengar akan ada bertabalan. Lepas tu Walid akan pilih siapa yang hendak dinikahkan malam ni. Mana awak tahu? Saya dengar daripada jemaah perempuan. Mereka ni berharap sangat kalau Walid pilih mereka untuk dinikahkan. Oh. Habis tu kenapa awak bagi tahu saya semua ni? Awak pun berharap untuk dijodohkan ke malam ni? Dan mungkin kefahaman saya tentang maksiat itu berbeza berbanding dengan orang yang melaluinya. Ataupun mungkin maksiat bagi saya tapi bukan bagi mereka. Malam ni, anak ibu akan dapat berkat dan rahmat Walid. Dan bila dah keluar nanti, akan menjadi pewaris kepada perjuangan Walid. Ya sayang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dah tiba masanya untuk pertabalan. Mereka-mereka yang dilantik untuk menjadi panglima-panglima dan putri-putri gugusan alam Melayu. Diharapkan penambalan malam ini pada mereka-mereka yang dilantik mampu menjalankan tanggungjawab sebaiknya untuk jihad ummah. Dimulakan dengan Bonda Pemaisuri Umi Hafizah.
Seterusnya, ditetabalkan Panglima-Panglima Alam Melayu, Hang Tuah, Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekiu dan Hang Lekir dipersilakan. Perjuangan demi ilahi, menunaikan janji-janji, pertempuran yang memusahi, meraihkan janji-janji, bertarung yang memenuhi, diraih hati yang mengutapi, kemenangan mematuhi, malai suci yang abadi. Nafsu mendahului yang satu, nafsu menzahirkan kamu, menentang seteru sampai palsu, menang Majlis ini diteruskan dengan pertabalan putri-putri gugusan alam Melayu dengan Tun Fatimah, Tun Teja, Putri Balkis, Putri Jerai dan Putri Gunung Ledang. Dipersilakan. mengagung ilahi menjunjung tinggi, bumi menari di tanah Jawi, melangkah kota agama, melangkah kita sebangsa, melangkah betata raja, Melayu dalam menyerah, Alhamdulillah, selesai sudah pertabalan kita pada malam ini. Walid harap semua yang ditabalkan itu tidak menganggap ini satu dongeng dunia. Ingat, Melayu itu Islam dan Islam itu Melayu. Mim lam alif ya waw. Mim itu Muhammad, Rasul yang makrifat, roh pada hakikat, Nabi yang memandu umat pada tarikat. Maka kita yang berbangsa di bumi ini memimpin umat dengan syariat. Lam alif itu la ilaha illallah, kalimat thayyibah, penentu akidah. Di lambang ia seperti layar, supaya kita semua dapat dibawa berlayar. Ya, itu lambangnya maka menandakan alam. Alam ini kita selam, jangan sampai kita karam. Alam akhirat kita idam, kepada Tuhan kitalah kadam. Wow, itu kekudusan, kemudi-kemudi yang membawa kita berlayar. Berlayar di lautan tarikat dan syariat. Mim, lam alif, ya waw. Jadilah kita mim lam alif, ya waw. Jangan dibuang mimnya, maka layulah kita. Jadilah kita mim lam alif, ya waw. Bangsa yang berilmu tarikat dan membangunkan syariat. Dengan sirah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju ke jalan asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allah
Hari ini tidak akan lengkap pertabalan ini sekiranya tidak ada gabungan makrifat. Makanya malam gilang gemilang ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan kita menjadi saksi penyatuan ini. Walid telah diamanahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memilih mereka yang akan disebutkan nama sebentar lagi untuk bersama-sama dalam gabungan ini bagi menjalankan dakwah agama dan bangsa bersama Walid. Insya-Allah pernikahan ini bakal membawa barakah pada perjuangan kita. Insya-Allah. Anak anda Fatin Najihah, ayah anda nikahkan dengan Syekh Marzuki Kalimat. Anak anda Dewi Murnita, ayah anda nikahkan dengan Panglima Utama Hambali. Abi, Datuk Bendahara kesayangan Beta. Beta nikahkan Datuk Bendahara dengan Kalsum Ibrahim. Dan penguasa kepada budaya dan bangsa Melayu, Puteri Gunung Ledang, akan Beta jadikan permaisuri Beta. Penyerahan ini adalah penyatuan bangsa. Tiada siapa yang berhak untuk membantah amanah yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada Beta. Alhamdulillah. Puteri Gunung Ledang yang kita idam-idamkan selama ini sudah tiba. Kita adakan majlis pernikahan pada hari Khamis malam Jumaat minggu hadapan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dinda. Apa kau cakap? Dinda? Hah? Dinda? Dinda akan menjadi hak ganda tak lama lagi. Aku bukan Dinda kau. Lepaslah! Sudah lama Kanda menunggu kedatangan Dinda. Tidaklah ada serinya perjuangan Kanda tanpa Dinda selama ini. Aku Baiduri. Aku bukan Puteri Gunung Ledang bodoh yang kau cakap tu. Baiduri, ini ketentuan Allah. Baiduri dan Walid dalam perjuangan ini. Baiduri tak boleh menidakkan ketentuan Allah. Kita cuma nikah batin saja. Baiduri cuma jadi isteri Walid di alam gaib saja. Umi, tolong Umi jangan dia apa-apakan anak saya, Umi. Jangan risau, Kalsum. Walid tahu apa yang dia buat. Awak patut rasa bersyukur yang anak awak dipilih, Kalsum. Sama ada dekat alam gaib ataupun alam nyata, aku haramkan diri aku daripada menikah dengan kau.
Walid kalau bercakap tak pernah salah. Aku dah boleh baca dah semua tu. Tengoklah, ujung-ujung dia nak nikah dengan budak tu. Aku dah cakap, korang tak percaya. Aku tak kisah kalau Walid nak nikah dengan dia. Biarlah. Mesti ada sebab kenapa Walid nak kahwin dia. Mungkin Walid nak tundukkan pendamping dia. Tak habis-habis dengan pendamping. Dulu aku nak nikah dengan Walid pun alasan yang sama. Nak tundukkan pendamping aku. Kena kahwin ke baru boleh tunduk? Ya, itu kekuatan Walid. Abi tak mungkin dapat kuasai pendamping dia. Terlalu degil dan kuat. Mungkin Walid nak kuasai untuk dakwah Walid. Aku belum bodoh lagi lah, Kak. Kalau kau tak puas hati, pergilah cakap dengan Walid sendiri. Kalau kau nak tahu apa nasib kau nanti. Mengarut. Bu, apa ni Bu? Mengarutlah Bu. Tak ada. Baiduri tak nak nikah dengan dia. Bu. Baiduri betul-betul tak fahamlah apa yang diorang cuba nak buat ni. Nikah batin? Nikah batin apa, Bu? Ha? Amalan mana yang dia guna pakai? Senang-senang je, sedap-sedap dia je nak suruh kita, nak bagi arahan dekat kita untuk nikah dengan dia. Ibu nak ke kahwin dengan Nabi? Tak nak. Ibu nak ke, Bu? Tak nak. Kenapa diorang nak bodoh-bodohkan perempuan? Ha? Dekat dalam jemaah ni, semata-mata untuk nafsu diorang. Perjuangan dakwah konon. Perjuangan dakwah apa, Bu, sampai nak kena nikah batin bagai? Perlu ke kahwin 4, Bu, baru boleh berdakwah? Ibu tak sedar lagi ke, Bu? Ha? Diorang ni layan perempuan macam lauk pauk diorang je. Diorang nak makan makanan yang sedap-sedap. Ha? Lepas tu? Lepas makan, campak, buang. Lepas tu apa jadi dekat perempuan-perempuan yang diorang campak, diorang buang ni, Bu? Apa jadi dekat diorang? Pelan-pelan. Kita dekat tempat diorang ni, nanti diorang dengar. Biar, Bu. Biar diorang dengar. Memang Baiduri nak diorang dengar pun. Biarkan. Apa yang diorang buat ni salah. Dan Baiduri takkan setuju. Baiduri tak nak kahwin dengan dia. Macam mana sekalipun. Sekarang ni, Baiduri cuma nak Allah. Baiduri nak masuk syurga dengan jalan Allah. Bukan dengan jalan bida'ah-bida'ah macam ni merepek, Bu. Baiduri sabarlah. Nak sabar macam mana lagi, Bu? Dah tak boleh sabar dah, Bu. Diorang dah melampau. Ibu sedar tak, Bu? Sekarang ni, disebabkan diorang, Ibu dah hilang ayah sebab jemaah ni. Ibu cakap dengan Baiduri, Ibu nak perjuangkan agama. Tapi Ibu nak perjuangkan agama sampai Ibu hilang ayah ke? Hanya sebab ayah tak percaya dekat jemaah ni semua. Sekarang ni macam mana sekalipun Baiduri takkan izinkan Ibu kahwin dengan Nabi. Tolonglah, Bu. Takkanlah Ibu tak nampak sekarang ni, Bu. Diorang cuma nak gunakan kita, Bu. Ini yang diorang buat ni bukan untuk perjuangan agama, Bu. Ini untuk nafsu. Ibu tak tahu nak fikir apa lagi dah. Ibu tak tahu. Sekarang ni boleh tak, Bu? Boleh tak, Bu? Baiduri betul-betul nak merayu melutut dekat Ibu. Boleh tak kali ni? Ibu tak payah nak cakap apa-apa lagi dah. Ibu dengar je. Ibu dengar je cakap Baiduri. Kita keluar daripada sini. Tolong, Bu. Sekarang ni dia dah gunakan kita. Walid tu penunggang agama, Bu. Dia bukan nak perjuangkan agama. Kita jangan biarkan dia peralatkan kita, Bu. Jangan biar dia pijak-pijak maruah kita. Baiduri janji dengan Ibu, Baiduri akan cari jalan macam mana sekalipun untuk kita keluar daripada tempat ni. Baiduri janji dengan Ibu. Baiduri janji, Ibu.
Tolonglah Fatin, Ibu. Itu kan keputusan Walid. Kalau Fatin nakkan berkat dan juga rahmat dari Allah, jangan lawan cakap Walid. Dia kan ayah Fatin. Dia wali. Dia tahu apa yang terbaik untuk Fatin. Fatin tak nak, Ibu. Tolonglah Fatin. Fatin tak nak. Ibu tak nak Fatin jadi anak durhaka. Ibu tak nak. Ikut je. Redha. Nak, Ibu. Tolonglah Fatin. Fatin tak nak. Saya tak nak menikah dengan Dewi tu, Abi. Saya tak nak derhaka dengan Abi. Saya bukan nak biadab dengan Walid. Tapi ini bukan caranya. Kamu cakaplah sendiri dengan Walid tu. Besok Abi nak kahwin lah. Dengan Makcik Kasum tu. Allahu Akbar. Tak sangka itu keputusan Walid. Bukan ke? Apa yang Walid putuskan adalah perintah Allah dan Rasul. Takkan abang nak langgar perintah Allah? Walid nak menikah batin saja dengan Baiduri, supaya Walid dapat menguasai dampingan yang ada pada Baiduri, iaitu Puteri Gunung Ledang. Tapi Puteri Gunung Ledang ni sombong. Sebab dia ada kuasa dan kekuatan yang besar. Dia tak nak berkongsi dengan puteri-puteri yang lain. Tapi Walid kan ada isteri batin yang lain. Isteri batin pilihan hati Walid tak sama dengan isteri batin atas nama perjuangan dakwah. Kenapa Walid nak menikah dengan Baiduri? Kenapa Walid nak menguasai Puteri Gunung Ledang? Itu semua atas jalan dakwah Walid. Dan kenapa para jemaah di sini ada beberapa orang isteri? Sebab perempuan itu ada kekuatannya. Dan kekuatan itu sangat penting di dalam dakwah. Dan Walid perlukan kekuatan itu dari semua perempuan yang bersama Walid. Kamu semua adalah perjuangan dakwah Walid. Kekuatan Walid. Tiada siapa yang lebih. Tiada siapa yang kurang. Semua Walid perlukan. Semua Walid sayang. Sama rata. Semua puteri-puteri Walid faham. Malam ni Walid nak munajat dengan Amirah. Sebab Amirah ada satu tugasan besar yang Walid nak bagi untuk dakwah. Hello, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak, saya memang betul-betul nak keluar daripada sini malam ni juga. Awak dekat mana? Sekarang ni saya dekat pondok. Tolonglah awak, saya betul-betul dah tak boleh tahan dah tengok apa yang berlaku. Dah melampau. Dan sekarang ni, saya dengan mak saya nak dijadikan mangsa. Awak sabar. Kan kita kena kumpulkan bukti yang cukup dulu. Bukti apa lagi? Dah cukup banyak dah bukti yang kita kumpulkan. Sekarang ni, kalau kita buat report, diorang dah boleh kena tangkap. Sumpah, memang saya takkan benarkan diorang sentuh saya dengan mak saya. Awak jangan risau, saya ada. Saya akan pastikan yang dia takkan nikah dengan awak. Sebelum hancur lagi hidup orang lain, lebih baik kita cepat-cepat ambil tindakan. Lagi lama kita tunggu, lagi ramai lagi perempuan yang akan hancur dekat dalam ni. Ada orang kerjakan sesuka hati diorang. Walid tu memang perangai macam binatang. Saya memang dah tak nak dah duduk dekat sini. Saya memang nak keluar. Saya tak nak jadi mangsa dia. Sekarang ni awak nak selamatkan diri awak atau awak nak selamatkan yang lain?
Amira. Ya, Walid. Amira tahu tak? Amira sungguh istimewa. Amira ada kekuatan yang sangat kuat untuk membantu Walid berdakwah. Walid diperintah Allah untuk membimbing Amira menjadi pemimpin ummah, pemimpin muslimat. Nia? Nia lain. Amira, Walid mesti jadikan isteri batin Walid. Isteri batin? Ya, kita nikah batin dan menghalalkan semuanya bila batin Amira dah bersatu dengan batin Walid. Maka Amira akan naik. Amira faham. Amira sanggup jadi isteri batin Walid. Amira, malam ini Rasulullah bersama kita. Baginda akan nikahkan kita. Rasulullah? Ya Rasulullah, aku terima nikahnya Amira binti Marzuki dengan maksud nikah batin bermaskawinkan Al-Fatihah. Aku terima nikahnya Dewi Murnita binti Muhammad Afdin. Aku terima nikahnya Siti Nurania binti Khalid dengan maksud nafkah batin bermaskawinkan Al-Fatihah. Mulai malam ini, Amira menjadi isteri batin Walid yang sah. Sudahlah jadi penyiasat. Tujuan kau duduk kat situ pun dah sampai kan? Takkan mak kau tak sedar lagi? Kalau dia orang paksa kau kahwin. Macam mana, Baiduri? Siapa nak tolong kau? Ish, mati hidup semula pun aku takkan setujulah. Diorang ingat kau apa? Boleh nak bodoh-bodohkan aku macam dia buat dekat perempuan lain? Kat dalam tu kau ada hambali je. Kau nak berjuang apanya? Takkanlah mak kau tak nampak lagi. Kau keluar dari situ, kita terus buat report kat pejabat agama. Kau dah ada banyak bukti kan? Ya, aku tahu. Memang aku nak keluar pun. Tapi sekarang ni sikit je lagi. Aku nak betul-betul sahihkan pasal isu nikah batin ni. Lepas tu aku akan keluar daripada sini. Dan aku janji, aku akan selamatkan jemaah yang lain. Aku dah tak boleh tahan dah tengok diorang ni melampau sangat. Dengar cakap aku. Kau keluar dulu. Lepas tu kita settle masalah ni. InsyaAllah. Kau doakan aku? Mbak Duri. Astaghfirullahalazim. Kenapa ni? Kau okey tak? Kau sakit ke? Nyampahlah. Kau tengok. Buat sakit nak tarik perhatian Walid supaya datang tengok dia. Sakit kepala lah, sakit itulah, sakit inilah. Semua benda nak mengadu kat Walid. Nia, bagi tahu Walid aku sakit eh. Kau tengok. Kau tengok. Janganlah tu Dewi. Perempuan. Kau tahu tak Walid tu banyak lagi lah kerja dia nak buat daripada dia nak layan sakit kepala kau tu. Kau ni yang mengada sangat. Kau ingat aku main-main ke? Dewi. Kau ni asyik-asyik. Mia! Ni, mengada. Dewi, sudahlah Dewi. Sudah. Mia, bangun Mia. Sakit Umi, ampun Umi, ampun. Kecil-kecil dah pandai mencuri, nanti dah besar kau ambil laki orang.
Tak payah nak peli-peli aku. Dari kecil lah kena ajar. Jangan nak tahu ambil hak orang nanti. Biar dia rasa sakit. Dah, bangun. Bagi diri sana. Jangan duduk selagi Umi tak izin. Dia budak lah. Tak perlu nak hukum dia sampai macam tu sekali. Inilah dia. Rotan sikit, mak datang bela. Macam mana budak tu nak belajar takut pada hukuman? Anak aku yang ajar. Aku tak suka orang lain masuk campur. Bagus kalau kau tahu didik anak. Kalau kau tak tahu didik anak, tanggungjawab aku dalam rumah ini untuk pastikan anak-anak dididik dengan betul. Kata anak Walid. Takkan anak Walid mencuri? Alhamdulillah. Awak mengandung ni ya. Ni keputusan dia lah. Anak siapa? Saya tak kisahlah Walid. Apa Walid nak buat dekat dia. Nak pukul ke. Saya serahkan pada Walid lah untuk mendidik dia. Sebab saya dah tak mampu dah. Degil sangat. Dia tak umpama saya sebagai mak dia. InsyaAllah. Kehendak Allah. Bukannya kehendak Walid. Maknya. Kenalah berdoa juga pada Allah. Supaya anaknya mendapat hidayah untuk berubah. Cuma kami ni bekerja makan gaji. Jadi tak bolehlah nak cuti selalu. Nak mendidik anak ni bukannya setakat menghantar anak ke sekolah agama dan lepaskan tanggungjawab. Nak kena didik juga anak tu dengan ilmu. Macam mana nak didik kalau diri sendiri tak ada ilmu? Kenalah cari. InsyaAllah Walid, saya cuba. Alhamdulillah. Kalau itulah ikhlasnya, maka itulah juga barakah untuk jihad ummah ini. Assalamualaikum Walid. Assalamualaikum semua. Mana Mia tahu? Mia dah tak datang period 2 bulan. Mia asyik muntah-muntah. Mia mual. Siapa lagi tahu? Mia tak bagi tahu sesiapa. Kecuali Mia Hafizah. Macam mana ni Walid? Astaghfirullahalazim. Mengandung? Anak siapa? Tak tahu pula. Tak pernah pula tahu dia rapat dengan mana-mana jemaah lelaki kat sini. Bukankah Mia ni budak bosia tu? Mak bapak dia pun tak boleh nak kawal dia. Tak silap, budak ni dah pernah tidur dengan lelaki sejak umur dia 14 tahun. Gianlah tu.
Susah kalau budak perempuan dah gian nak buat benda ni. Dia takkan kisah dengan siapa pun. Tapi kawalan kat pondok sini ketat, Kak. Diorang bukannya boleh keluar bebas. Kakak rasa dengan siapa? Dah melampaulah diorang ni awak. Cukuplah. Kita dah tak boleh diam lagi dah. Sekarang ni, saya nak kita pergi buat laporan dekat pejabat agama. Dia nak nikah dengan saya tahu sekarang ni. Saya dah tak rasa selamat duduk dekat dalam jihad ummah ni. Tak, sekarang ni awak kena tenang dulu. Tenang? Awak nak saya tenang macam mana lagi? Takkanlah awak nak tunggu sampai dia dah... Tak apa, esok kita pergi jumpa Ustaz. Kita tanya pendapat Ustaz sama ada perlu kita buat report ataupun tidak. Tak. Saya tak akan keluar dan tinggalkan budak-budak tu kat sini. Apa yang saya nak kita buat sekarang ni, kita bubarkan tempat ni, kita hancurkan kegiatan maksiat. Sakit, Umi. Cakap dengan lelaki mana kau berzina sampai kau mengandung ni, ha? Cakap! Sakit, Umi. Sakit. Kalau kau tak nak sakit, kau cakap. Umi. Umi, tolong, Umi. Sakit sudah, Umi. Sudah, Umi, tolong. Umi, cukup! Umi! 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 Umi, jangan seksa dia! Salah aku. Aku bodoh. Hanya sebab aku jahil ilmu agama, senang-senang aku ditipu dengan agama. Semua yang dia cakap, aku percaya. Sebenarnya tak percaya. Dia cakap dengan aku semua pasal Allah, Rasul. Allah dan Rasul. Aku bodoh, aku percaya. Tak. Aku tak salahkan kau 100%. Kita memang mudah lemah bila kita bercakap soal agama. Lagi-lagi bila kita kurang ilmu agama. Tapi sekarang ni perkara dah berlaku. Nak menyesal pun tak guna dah, Mia. Sekarang ni, apa yang kita patut buat, kita kena cari jalan macam mana kita nak selesaikan masalah ni. Aku dah tak tahu dah nak buat apa. Aku rasa aku nak lari je daripada sini. Jangan, Mia. Lari bukan jalan penyelesaian. Engkau nak tengok ke kawan-kawan kita yang lain jadi macam kau? Kau tak nak kan? Kita kena selamatkan diorang, Mia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Boleh nak bercakap dengan Mia sekejap? Mia bagi tahu dia pasal kita. Assalamualaikum, Abi. Abi, Mia mengandung, Abi. Apa? Astaghfirullahalazim. Anak Walid. Fitnah. Fitnah semua tu. Abi, Mia tu dah berapa bulan dah dekat sini. Dia tak pernah keluar, Abi. Jumpa keluarga dia pun tidak. Dia sini mengaku yang anak dalam kandungan dia tu anak kepada Walid. Kau jangan jadi salah seorang yang pembawa fitnah akhir zaman ni, Amali. Mana satu yang kau nak percaya sekarang ni? Ha? Seorang bosya tu yang ria ataupun seorang guru mursyid? Syaitan tu tak mengenal guru mursyid ataupun tidak. Mursyid itu terletak pada ilmu. Iman itu terletak pada akhlak. Lagi tinggi ilmu, Abi, lagi besar dugaan dia. Ya, bagus. Kau tahu tu. Kau tahu semua tu. Kau belajar tinggi. Kau tahu kan? Ad-Duhaimah, kekacauan
yang tak dapat dibezakan hak dan batil. Walaupun Walid menggauli Mia, itu hak dia. Itu hak dia. Mia tu datang untuk dapat bimbingan Walid. Walid bagi dia perlindungan, makan, minum, keselamatan. Dia dah jadi hambanya. Kau tahu kan apa pengertian hamba dalam Islam? Kau belajar, kau tahu kan? Abi. Hamba itu adalah seorang yang belum merdeka. Dan Mia itu belum dapat kemerdekaan akhlak, moral dan tauhidnya. Nilainya seperti barang. Dan pemiliknya adalah Walid. Dia berhak melakukan apa saja yang dia nak kepada hambanya. Astagfirullahalazim. Maafkan hamba Ali. Abi dengan Walid ni dah jauh sangat, dah terpesong ni. Kalau Abi rasa yang Walid ni sentiasa betul disebabkan Walid ni seorang mursyid, saya yang tahu kesalahan ni harus betulkan. Saya tak boleh biarkan Abi. Walid tu pun manusia biasa juga Abi. Tak apalah. Kalau Abi rasa yang hamba Ali ni tak layak untuk betulkan semua ni, tak apa. Hamba Ali sedar. Tapi hamba Ali akan bagi orang yang lebih layak untuk betulkan semua ni. Apa yang dah jauh sangat terpesong. Walid sayang Mia. Memang Mia isteri batin Walid. Sebab itu anak dalam perut Mia tu tak boleh dizahirkan. Sebab hubungan kita hanya pada batin saja. Dah tak tahu dah nak buat apa, Walid. Semua orang dah tahu Mia mengandung. Macam malu, Walid. Mia sayang Walid. Mia masih nak jadi isteri batin Walid. Yang batin tetap batin. Kita tak boleh zahirkan. Walid nak Mia gugurkan anak tu. Lepas ni, siapa pula yang akan mengandung? Ha? Siapa yang bodoh sekarang ni? Kalau perempuan mengandung atas kerelaan diri dia sendiri, tak ada otak, tak fikir masa nak buat maksiat tu, nak salahkan siapa? Nak salahkan lelaki? Lelaki, diorang biarkan je sebab apa? Sebab diorang lelaki. Habis tu kita ni, kita yang perempuan ni, apa jadi dekat maruah kita lepas tu? Korang datang sini nak cari apa? Jawab! Allah. Macam mana nak cari Allah? Kalau korang sendiri tak kenal diri korang. Macam mana nak cari Allah kalau iman sendiri pun tunggang terbalik? Murah sangat. Menyerahkan diri dekat lelaki tanpa menggunakan otak. Korang serah diri korang, maruah korang, kerana Allah ke? Dan terang-terang hukum Allah, berzina itu dosanya besar. Kalau nak cari Allah, kenapa langgar hukum Allah? Macam tu ke? Walid. Walid. Walid pujuk aku, Baiduri. Hah? Kau? Ya. Walid kata, kerana perjuangan dakwah, kerana Allah. Aku tak tahu nak tolak macam mana. Walid cakap, tak salah kalau suka sama suka. Tak salah kalau suka sama suka? Astagfirullahalazim. Dia buat aku macam binatang, Baiduri. Aku sama.
Aku sama Baiduri. Dia tak kisah apabila aku kata aku sakit. Asalkan dia puas. Aku takut nak bagi tahu siapa-siapa Baiduri. Dia cakap aku isteri batin dia. Isteri batin? Dia bercakap benda yang sama dekat aku, Baiduri. Astaghfirullahaladzim. Yang lain? Yang lain? Jawab. Syira? Syira? Engkau? Jawab. Jawab! Cakap! Cakap dengan aku! Aku minta maaf, Baiduri. Awak. Apa ni? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Awak, saya betul-betul takut sekarang ni budak-budak tu semua habis. Habis kenapa? Walid tidur dengan semua budak-budak tu. Saya dah tak peduli dah. Sekarang ni, saya dah tak kira. Saya nak bawa juga keluar budak-budak tu malam ni. Diorang datang sini bukan nak dihancurkan sampai macam tu sekali, awak. Awak tahu tak diorang cakap apa kat saya? Walid layan diorang macam binatang. Diorang bukan pelacur, tau awak. Diorang datang sini, diorang nak Allah. Tapi ini ke apa yang Walid bagi? Tak apa. Kalau awak belum bersedia, biar saya yang buat semua ni malam ni. Saya dah tak sanggup lagi tengok. Tak, awak sabar sekali. Saya janji malam ni juga kita akan selamatkan diorang semua. Fatih nak belajar lagi, Bu. Fatih nak sekolah dekat luar sana. Fatih tak nak kahwin dengan orang tua, Ibu. Tolonglah Fatih, Ibu. Siapakah yang memiliki keramat wali Allah itu sebenarnya? Saya nak anda semua tahu supaya anda semua boleh membezakan yang mana benar-benar wali Allah dan yang mana yang penipu. Kerana di akhir zaman ini ramai sekali yang mengaku mereka ini adalah wali Allah. Namun apakah ciri-ciri seorang wali Allah itu? Mereka ini adalah orang yang beriman, yang benar-benar beriman dan tidak mencampurkan perkara-perkara yang boleh menyebabkan syirik. Dan apakah landasan keimanan itu? Landasan keimanan adalah 2 kalimah syahadah. Mereka ini tidak membatalkan perkara itu dengan melanggar perkara-perkara tauhid. Jika ini yang berlaku, mereka ini bukanlah wali Allah. Dan yang kedua, wali Allah ini adalah orang yang bertakwa, orang yang takut kepada Allah. Mereka ini sangat menjaga perkara-perkara yang wajib dan perkara-perkara yang sunnah. Mereka menjaga solat fardu, solat sunat, solat sunat qabliyah dan ba'diyah.
Ini yang Allah sebutkan di dalam Al-Quran. Surah Yunus ayat 62. Tak, sekarang ni takkan korang tak tahu dia pergi mana? Tak tahu. Tak tahu. Ya. Sekarang ni sikit-sikit nak berahsia. Semualah nak berahsia. Maklumlah kesayangan Walid kan? Sikit-sikit Walid. Semua Walid. Tak, yang hilang sekarang ni Mia dengan Syira kan? Pagi-pagi tadi lagi diorang dah keluar. Rasa diorang tak ada kat dalam ni. Sebab aku nampak Syira keluar bawa handbag. Mia! Mia! Mia hilang, cari Mia! Mia! Akak, Mia hilang, Kak. Tolong cari Mia, Kak. Mia! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Nur Amia binti Khalid, sila laporkan diri anda ke Pondok Muslimah dengan segera. Saya ulang. Kepada Nur Amia binti Khalid, sila laporkan diri anda ke Pondok Muslimah dengan segera. Dan kepada sesiapa yang tahu di mana keberadaan Nur Amia, sila laporkan ke Pondok Muslimat. Jazakallahu khairan. Mia hilang. Mia hilang? Dah cari betul-betul ke? Dah cari kat belakang tu? Tak ada. Saya risaulah awak. Dahlah dia tengah mengandung. Kalau jadi apa-apa kat dia macam mana? Takkanlah budak-budak pondok tu tak tahu dia pergi mana? Dia kata kali terakhir dia orang nampak Mia pergi jumpa Walid. Kalau Walid apa-apa kan dia macam mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hari ni saya masak asam pedas, telur ikan mayung kegemaran Walid. Nak makan? Saya siapkan. Rabia, masuk. Walid ada hal nak musyawarah dengan kamu. Kenapa boleh jadi begini? Jadi apa, Walid? Baiduri. Seperti yang saya pernah beritahu Walid sebelum ni. Baiduri ni keras. Susah nak dilentur. Kenapa tak pantau? Saya bukan bersama dia 24 jam, Walid. Dia licik. Hari ni dia hilang pun saya tak tahu. Dia ni melampau. Ya, Walid. Dia buat jihad ni seperti dia punya. Habis semua undang-undang dilanggar. Ada yang tak kena. Walid tak peduli. Walid nak kamu pantau dia. Budak ni tak boleh dididik dengan kekerasan. Kena guna kebijaksanaan. Bahaya kalau kita tak tundukkan dia dari sekarang. Baik, Walid. Apa agaknya perasaan Umi
kalau satu hari tiba-tiba Fatin anak Umi jadi sama macam Mia, Umi reda je ke Mia? Umi tak kesian ke dekat diorang? Umi, diorang datang sini untuk belajar, untuk mengenal Allah. Tetapi diperalatkan untuk menjadi bahan pemuas nafsu. Umi rela ke kalau anak Umi dijadikan seperti itu? Kau cakap apa, Baiduri? Umi tahu apa yang Baiduri cuba cakap. Umi seorang perempuan dan seorang ibu. Dan dianggap juga ibu oleh mereka. Tempat mereka menumpang kasih dan sayang. Tak mungkin seorang ibu sanggup menghancurkan hidup anak perempuannya, kan? Allah menghantar mereka kepada Umi sebagai satu amanat yang sangat besar. Mak dan ayah mereka menghantar anak-anak mereka dengan penuh harapan supaya anak-anak mereka dibimbing ke jalan Allah. Tetapi apakah perasaan mak dan ayah mereka kalau mereka dapat tahu yang anak-anak mereka ni dijadikan alat pemuas nafsu? Mereka tak aniaya, Umi. Hari ni Mia mengandung. Esok, lusa, tulat tak tahu siapa lagi yang akan mengandung. Hasil zina, Umi. Tolonglah, Umi. Baiduri merayu dekat Umi. Tolong kesiankan mereka. Tolong bantu mereka, Umi. Selamatkan diorang, Umi. Umi Hafizah, Walid nak jumpa. Mira! Mira! Hati-hati. Icin. Mira! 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 Kira! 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 Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Walid, Mia ada dekat mana? Mia? Mia bukan ada dengan Walid. Sebab dia dah hilang. Hilang ke mana pula? Tadi dia bukan ada dengan Walid ke? Walid tak tahu? Tak. Walid berjumpa dengan dia tadi, dia mengadukan hal dia. Kemudian Walid pulang ke sini. Kau tak perlu duduk dalam jihad ummah ini kalau sekadar nak menunjukkan ilmu kau pada kami. Saya bukan nak bercakap tentang ilmu yang saya belajar dari Mesir. Saya tahu ilmu Umi jauh lebih tinggi daripada saya. Tetapi saya nak bercakap tentang ilmu ihsan. Antara tanggungjawab utama sebagai seorang Muslim agar selamat dunia dan akhirat bukan sahaja wajib melaksanakan rukun Islam dan bukan sahaja wajib untuk meyakini rukun iman. Antara tanggungjawab sebagai seorang Muslim juga adalah mencapai makam ihsan, iaitu apabila dia menyembah Allah seolah-olah dia melihatnya. Sekiranya dia tidak dapat melihatnya, maka dia perlu merasai bahawa Allah sentiasa melihatnya. Ketiga-tiga ini, iaitu Islam, iman dan juga ihsan, adalah kesempurnaan agama untuk setiap Muslim. Tidakkah Umi merasa yang Allah sedang melihat segala perbuatan maksiat yang berlaku dalam jihad ummah ini?
Dan Umi sebagai seorang pemimpin hanya melihat dan membiarkan sahaja. Maksiat apa yang kau cakap ni? Menjadi seorang ibu adalah kudrat yang diberikan pada setiap perempuan. Perempuan adalah jantung kepada setiap kehidupan berkeluarga. Mereka di dalam jihad ummah ini menganggap pemimpin-pemimpin yang ada di dalam ini seperti ibu mereka sendiri. Perempuan yang melindungi maruah mereka dan bukannya mengabaikan penganiayaan yang berlaku terhadap mereka. Umi tidak faham apa yang saya cakap ini atau perlu saya memahamkan Umi lagi. Dan sekiranya Umi memang betul-betul tak faham, bermakna Umi sebagai seorang perempuan, sebagai seorang ibu, Umi tidak layak untuk memimpin ummah ini. Perempuan sepatutnya tidak merosakkan maruah perempuan lain. Dan seorang ibu tidak akan menghancurkan hidup anaknya. Dan seorang isteri tidak akan merelakan suaminya hidup bergelumang dalam maksiat. Assalamualaikum. Yang itu tak apa, Walid. Kalau dekat sini tak ada siapa yang boleh kawal Baiduri, biar saya yang membimbing dia. Saya sanggup jadi suami zahir dan Walid suami batin kerana Allah dan Rasul demi perjuangan dakwah kita. Assalamualaikum. Bu. Bu. Waalaikumsalam. Baiduri, kenapa? Siap-siapkan barang kita, Bu. Bu, kita keluar malam ni juga. Baiduri cakap apa ni? Bu, Ibu tahu kan apa yang Baiduri cakap? Sudahlah. Takkanlah Ibu mesti lagi nak pertahankan jemaah-jemaah dekat sini, Bu. Ibu tolonglah, Bu. Ibu masih tak percaya lagi cakap Baiduri. Kita keluar, Bu. Kita keluar, Tempat ni bahaya, Bu. Orang-orang dekat sini bukan saja sesat, Bu, tapi dah gila. Baiduri dah tak tahan dah tengok apa yang diorang buat dekat jemaah dekat sini, Bu. Tolonglah, Bu. Kita keluar, Bu. Tolonglah, Bu. Percaya cakap Baiduri, Bu. Kita keluar. Baiduri. Baiduri. Mia. Mia? Kenapa Syihah? Mia kenapa? Dia dekat hospital. Pendarahan teruk. Kenapa? Walid sama gugurkan kandungan tu. Allahu Akbar. Baiduri, Mia cakap dengan aku, kau seorang je boleh tolong dia. Dia tak nak orang lain tahu. Ini rahsia. Okey. Tolong dia, kesian dia. Aku takut tidak apa-apa dekat dia, Baiduri. Okey, Syirah, kita tolong dia, kita tolong. Bu. Aku kat luar ni, pergi beli barang kejap. Kenapa? Syikin, tolong aku. Sekarang ni kau kena pergi hospital aman. Mia kat sana. Dia tengah gugurkan anak. Syirah cakap dia tengah pendarahan yang sangat teruk sekarang ni. Astaghfirullahalazim. Kau pergi tengokkan Mia. Malam ni aku tekad aku keluarkan jemaah perempuan macam yang kita plan tu. Hei, aku risaulah. Kau okey ke tu nanti? Bahaya tau, Baiduri. Cepat. Hati-hati. Tolong. Hati-hati, Kak. Tengok bawah. Masuk dalam bot. Hati-hati. Semua dah ada kat sini? Dah. Semua jemaah dah ada kat sini kecuali yang memang nak ikut Walid. Okay. Saya pergi ambil mak saya dulu. Okey. Bot ni saya lepaskan dulu. Saya tunggu awak kat sini, ya. Okey. Hati-hati. Okey, ini boleh jalan. Jalan dulu. Hello. Okey, yang trip boat ni aku dah bagi jalan. Okey? Nanti kau tunggu dekat sana.
Okey. Aku satu van dah penuh ni. Okey, tak apa. Nanti bila sampai, kau bagi je diorang jalan dulu. Okey, aku tengah tunggu Baiduri ni. Okey. Apa-apa kau bagi tahu aku. Hati-hati. Assalamualaikum. Bu, cepatlah, Bu. Sempat dia. Sempat, Bu. InsyaAllah semua dah keluar. Tinggal kita je. Mari sinilah. Bawa. Ha. Astagfirullahaladzim. Pengkhianatan yang besar adalah pengkhianatan kepada umat. Pengkhianatan yang paling keji adalah pengkhianatan kepada pemimpin umat. Kerana pengkhianat inilah yang akan merosakkan agama. Kau munafik. Kau bersaksi pada Allah dalam keimanan hati kau. Tapi kau sebenarnya pendusta. Kau rosakkan ummah. Kau sebenarnya adalah pengkhianat yang sebenar. Kemana kau bawa mereka pergi? Aku bawa mereka keluar dari neraka nafsu kau. Walid, tolong ampunkan anak saya, Walid. Dia bodoh, dia tak tahu apa-apa. Tolong ampunkan dia, jangan hukum dia, Walid. Tolong, Walid. Tolong, Walid. Orang yang berbuat khianat kepada mursyidnya sama artinya dengan berbuat khianat kepada Allah dan Rasul. Allah adalah firman-Nya yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, janganlah mengkhianati amanat yang dipercaya kepada kamu sedangkan kamu sudah mengetahuinya. Surah Al-Anfal ayat 27. Aku bukan berkhianat. Jadi hamba kepada penguasa yang zalim, yang cuba menutupi kerosakannya dengan dalil-dalil agama untuk kononnya menyokong kebijakan yang merosakkan akidah demi memuaskan nafsu serakah. Engkau sebenarnya pengkhianat yang sejati, Walid. Kurang hajar. Tak pernah aku ajak kau biadab dengan guru kau. Saya takkan taat pada perintah mursyid yang derhaka pada perintah Allah dan Rasul. Demi Allah, saya sanggup memeranginya. Dan ketika kau salahkan orang lain bermakna perjalanan kepada Allah masih jauh lagi, Amali. Sudahlah, Abi. Bukan semua yang memahami. Sia-sia kita berbalah dengan budak setahun jagung. Diri tidak cukup mengenali Allah. Aku ajar kau hari ini. Penyebab rosaknya akhlak adalah nafsu. Penyebab kesengsaraan adalah cinta dunia. Penyebab fitnah adalah dengki. Penyebab perpecahan adalah perselisihan. Aku lebih tahu tentang kebenaran sebab aku sudah hidup dalam kebenaran itu. Orang yang tahu tentang kebenaran adalah orang yang bersaksi dengan iman dan takkan mencampurkan dengan perkara-perkara syirik, Walid. Orang seperti ini takkan membatalkan kalimah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi pada Allah dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Orang seperti ini takkan merosakkan jemaah dan berpaling pada takwa kepada Allah, mengikut perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Orang yang hebat dalam beragama, tapi rasa kemanusiaan kau tak ada. Untuk apa banyak ilmu jika perilaku kau tak mencerminkan itu? Untuk apa engkau hebat dalam beribadah kalau engkau tu mampu sujud pasu pada Allah, tapi kau tak mampu tundukkan hawa nafsu kau yang jijik tu, Walid? Hafizah! Hafizah!
Hello, ya Ken? Mia kritikal. Darah dia turun banyak. Takkanlah sampai macam tu sekali. Ya, doktor yang bagi tahu. Lepas tu macam mana ni? Tak tahulah, doktor pun dah tak tahu nak buat apa dah. Darah dia tak berhenti turun dari tadi. Awak kena tunggu dia tau. Bahaya. Kalau jadi apa-apa macam mana? Awak jangan fikir macam tu, awak tunggu je dia. Lagipun sekarang saya tengah tunggu Hambali dengan Baiduri sampai. Yang lain semua saya dah hantar dah. Yalah, okeylah. Nanti korang datang sini terus tau. Saya risau dengan Mia ni. InsyaAllah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mana dia orang ni? Kau masih nak berperang dengan aku, Hambali. Baiduri. Bagi tahu Walid, Baiduri. Bagi tahu. Kau bagi tahu aja mana sebab budak-budak tu. Bagi tahu, jangan malukan aku. Ini pilihan mereka, Abi. Apa agaknya hukumannya setimpal untuk pengkhianat agama? Walid. Tolong jangan hukum anak saya. Tolong ampunkan Walid. Tolong Walid. Hukum tetap hukum, Kasum. Takkan Walid nak lepaskan orang yang mengkhianat perjuangan agama Walid macam tu saja. Abi, apa hukuman? Rajam. Rajam. Dia off phone pula. Ini yang tak kelakar ni. Tadi dia cakap dengan aku, Baiduri nak pergi ambil mak dia sekejap je. Takkan lama sampai macam ni. Aku rasa macam ada benda tak kena. Tak angkat ni. Baiduri. Takkanlah masa ni kau nak off phone. Ya Allah, Baiduri. Jawab, Kalsum. Apa hukuman sewajarnya untuk anak kamu? Jawab je lah. Kau tahu hukum dalam jihad ummah ini? Kau nak langgar hukum Allah kerana dia anak kau? Atau kau nak patuh pada hukum Allah? Jawab. Hukum dunia. Doktor, macam mana? Saya minta maaf. Allahu Akbar. Dah 2 jam lebih dah ni. Mustahil dia orang lambat macam ni. Aku rasa ni mesti ada benda yang tak kena. Kita report polis. Allah. Sudah
Abi. Abi. Allahu Akbar. Allah. Allah. Kamu nak lejam anak kamu atau kamu nak Walid je lakukan? Walid, jangan Walid. Walid! Hentikan. Kau rajam aku seorang saja, Walid. Ini semua salah aku. Pengorbanan dari pemabuk cinta. Baik, aku takkan apa-apakan dia. Raden. Tolong, tolong. Umi, Umi tolong Umi. Umi jangan. Walid, kau lepaskan dia, Walid. Umi tolong Umi. Walid tolong Walid. Walid jangan apa-apa kan. Walid. Umi tolong Umi. Ampun Umi. Tolong Umi. Umi tolong Umi. Ampun Umi. Tolong Umi. Umi tolong. Tolong. Assalamualaikum. Salam. Kita kena buat report polis kan? Ya, kalau tidak, diorang tak boleh bawa keluar jenazah tu kalau tak ada report polis. Kita buat je lah. Sebab last saya call Hambali tadi, dia cakap dia nak tunggu Baiduri pergi ambil mak dia. Tapi takkanlah lama sangat, sampai 2 jam saya tunggu dekat situ. Taklah, saya pun tak tahu nak call siapa. Family dia saya tak kenal pun. Baiduri je yang tahu. Kalau macam tu, kita masuk je lah. Masuk mana? Jihad rumah. Usri bunuh ledang. Dulu, kini dan selamanya. Angkor. Jual mahal. Kau nak balas dendam dengan aku, Putri? Aku penguasa. Aku tahu sangat macam mana cara nak menguasai engkau. Sombong. Cantik. Kurniaan Allah untuk aku. Lama sana aku dah tunggu kau. Iblis! Malam ni, aku akan tundukkan kau di bawah telapak kaki aku. Tolong, Umi, tolong. Bawa dia ke pondok dia dan ikat dia. Ami, tolong, Ami. Umi. Ami, tolong. Umi, kau binatang, Umi. Tolong. Tolong. Umi, kau lepaskan dia. Kau jangan campur, Hambali. Abi, kau bagi tahu anak kau. Kalau dia tak tahu nak taat, berambus keluar dari sini. Binatang. Ini semua belum habis, Umi. Polis, jam gerak. Anda semua ditahan. Terima kasih. Terima kasih. Kau tak pernah puas jadi iblis. Kau guna agama untuk menghancurkan perempuan, untuk nafsu jahanam kau. Kau memang sial. Mengajar. Berani kau durhaka pada aku. Neraka tempat kau. Latar. Enggak. Bukan saja.
Abu. Alhamdulillah aku okey. Kalau aku tak okey takkanlah aku kat sini sekarang ni. Kau ni macam ni pun nak koyok lagi. Allah selamatkan aku. Tolong aku macam tu. Terima kasih juga dekat kau. Aku tahu kau yang tak lipat kan. Terima kasih. Ya, bukan aku. Bukan kau. Besok siapa? Saya yang buat. Alhamdulillah. Terima kasih, Mi. Mengkhianat. Aku lebih rela mengkhianati kau dari aku mengkhianati Allah. Apa dia dulu lagi? Baiduri bangga dengan Umi. Hari ini benar-benar Umi menjadi pejuang untuk Ummah. Umi bersalah. Umi nak tebus segala kesilapan Umi pada anak-anak tu. Awaklah pejuang ummah saya. Ilmu ini juga untuk saya dan juga untuk awak. Islam ini wajib diambil secara keseluruhannya. Bukan diambil sebahagian dan meninggalkan sebahagian yang lain. Saya tahu. Dan ambil apa saja berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Itulah kebenaran yang hakiki. Tak sangka zaman sekarang ni masih ada Nusaibah binti Ka'ab. Baiduri bukan Nur Saibah. Dia Khawla Al-Azwar. Perjuangan dah selesai. Mungkin awak dah boleh buka topeng Khawla Al-Azwar tu. Dan bagi saya tengok di sebalik hati Baiduri. Cinta-cintakah, cinta-cintakah, cinta bersemi, dia-diakah, mungkin di hati, panahan terpaksi, ku tangkap cinta suci, asmaramu harum, bagaikan kasturi, cinta-cintakah, cinta bersemi. Sebuah kumpulan ajaran sesat yang dikenali sebagai Jihad Ummah yang telah diasaskan sejak tahun 1998 oleh Muhammad Mahdi Ilman. Kegiatan ekstremis agama kumpulan ajaran sesat ini telah lama meragukan dan berada di dalam berada pemantauan cawangan khas Polis Bukit Aman sejak November tahun lalu. Ajaran sesat ini diketuai oleh seorang individu yang mengaku bahawa dirinya ialah Imam Al-Mahdi. Pihak polis telah mengepung markas Jihad Ummah dan menangkap ketuanya serta beberapa pengikut dan isteri tertuduh. Mereka telah ditahan reman untuk membantu Rabiatul Adawiyah. Lalu Rabiatul Adawiyah tanya kepada Imam Al-Hasan tentang beberapa perkara, termasuklah tentang akal. Lalu
Imam Al-Hasan menjawab, perempuan mempunyai 9 nafsu dan 1 akal. Rabiatul terus menjawab, jika aku mempunyai 9 nafsu, mengapa aku mampu menahannya dengan 1 akal? Sedangkan kamu yang sedang masuk meminang aku ini tidak mampu untuk menahan nafsu, sedangkan kamu mempunyai 9 akal dan 1 nafsu. Lalu Imam Al-Hasan malu dengan jawapan itu dan berlalu pergi. Jadi di manakah akalnya seorang perempuan yang rela untuk mengabdikan diri sendiri pada nafsu lelaki untuk mendapatkan berkat yang bukan daripada Allah dan Rasul? Orang yang diberi hikmah, dia mampu mengambil kebenaran walaupun daripada seorang yang pembohong. Dia mampu mengambil kebaikan walaupun daripada orang yang jahat. Tapi orang yang diberi ilmu tanpa hikmah, mereka ini hanya belajar daripada orang yang alim sahaja. Orang seperti ini tidak mendapat kebijaksanaan seperti orang yang mendapat hikmah. Jadi di manakah akal kita dalam beragama?